Salam sejahtera, selamat kembali ke China USAP BPD Pulau Perak Sebelum kita mulakan, mari kita bersama-sama Mulakan dengan uh, Umur Kitab Al-Fatihah Baik, eh, uh, selamat datang kepada semua peserta pada hari ini. Uh, selamat datang kepada Cikgu Miza, kepada Sir Remy ke channel USCP di Hulu Perak. Hari ini kita bersama-sama dengan Sir Remy ya, eh, sebagai penceramah bagi skor full, full mark bahagian A kertas 2 sign SPM. Sebelum uh, saya serahkan kepada Cikgu Miza dan Sir Remy, biar, uh, izinkan saya membuat sedikit housekeeping ya. Eh. Pada malam ini saya akan uh, letakkan link kehadiran dalam ruang chat dan juga ruang description yang, yang akan saya letakkan di bawah nanti uh, Semua peserta boleh mengisi sekali saja ya, dengan banyak-banyak kali uh, Sebab nanti kita nak bagi sijil terus kepada anda Bagi murid yang pernah, uh, peserta yang pernah mengikuti sebelum ini uh, Dalam janaan lagi sijil Harap bersabar semua, semua akan dapat insyaAllah akan dapat dengan risau ya Ha, ada yang mesej saya bila nak dapat kenapa lambat dapatlah tak apalah nanti kita dapat ada saya akan bagi juga jangan risau ya okey uh, itu saja daripada saya seserahkan pada cikgu Syamiza dan Seremi dipersilakan okey terima kasih untuk puan Anis selaku uh, bahagian teknikal untuk uh, Semina Anak Cemerlang pada malam ni. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakan guru dan anak-anak cemerlang sekalian. Okey, so malam ni kita akan bersama uh, untuk minggu kedua dengan slot sains uh, kertas 2 bahagian A. Okey, so sebelum tu saya akan berikan sedikitlah trivia untuk uh, cikgu sains kita. Saya rasa bertuah sangat sebab malam ni sebenarnya kita ni ni Okay, Sir Remy ni adalah rakan sekuliah saya uh, Okay, waktu dekat kursi dulu So pada malam ni saya rasa sangat bertuah lah Sebab dapat collaborate dengan Sir Remy So anak-anak cemerlang semua uh, Anda sepatutnya malam ni uh, grab peluang yang ada pada malam ni Untuk uh, kumpul segala ilmu yang akan diberikan oleh Sir Remy Okay, so insyaAllah You can get A for Science. Okay. So saya pun dah tak sabar rasanya nak dengar apa tips yang akan diberikan oleh Sir Remy pada malam ni. Okay. So uh, sedikit, uh, Sir Remy ni juga, okay saya bagikan trivial lah ni lah. Okay. <laughs> Sir Remy ni saya rasa you all semua dah kenal dah rasanya. Kebanyakan cikgu-cikgu pun, anak-anak murid pun dah kenal. Memang uh, kira cikgu selebriti lah bagi saya ni. Okey, <laughs> memang ada terkenal dekat DJ okay. Ibu semua. Okey, lepas tu selain daripada tu, um, Seremi juga merupakan JU kebangsaan untuk sains KSSM pada kali ini. So, ini adalah tahun pertama untuk anak-anak cemerlang semua. Okey, untuk uh, menduduki SPM bagi uh, KSSM Sains ini. So uh, saya harapkan semua akan beroleh kejayaan daripada program yang akan dijalankan. So uh, you grab lah peluang yang ada manfaatkan sebaiknya. Okay so tanpa melengahkan masa lagi saya serahkan majlis pada malam ni kepada Sir Remy. Okay silakan Sir Remy. Okay uh, sound check one two three. Cikgu Syamiza dengar ke suara saya? Yes, jelas clear. Oh, jelas. Okay, Alhamdulillah. Jadi uh, selain ini ingin mengucapkan terima kasih kepada uh, Puan Anis juga Puan Syamiza. Cikgu Syamiza ini seperti yang dia perkenalkan tadi adalah rakan baik saya di Universiti Perikan Sultan Idris. Okay, jadi uh, pertama sekali uh, selamat datang kepada semua murid-murid yang saya tengok hampir seribu orang sedang on live sekarang ni. Jadi ya, selamat datang betul. ke seminar Anak Cemelang Parlimen Lenggong tahun 2021. Uh, pertama sekali saya ingin mengucapkan perhargaan terima kasih yang tidak terhingga kepada Persatuan Pendidikan Lestari Daerah Lenggong, Kelab Lid Lenggong, Majlis Guru Cemelang Malaysia dan juga Majlis Guru Cemelang Perak dan juga uh, semestinya ala PPD Hulu Perak. Terima kasih ya, kerana buat satu program yang sangat baik dan juga inisiatif yang terbaik ini untuk yes. kita membantu murid-murid kita seluruh Malaysia khususnya anak-anak Perak dan khususnya untuk anak-anak negeri uh, daerah Lenggong, Lenggong kan? Lenggong. Ya betul-betul. Okay. Jadi pada malam ini kita nak berlengah masa lagi. Seremi so, nak mengupas bagaimana kita untuk dapatkan uh, skor A plus bagi subjek sains dan malam ini fokus Remy uh, kepada uh, Kertas dua bahagian A Okay uh, Dan buat makluman murid-murid sekalian yang sedang menonton Kita ada tiga slot Haa ah, untung tak untung Percuma pula tu Hanya-hanya stay tune dekat dalam telegram uh, apa, Seminar Anak Cemelang Untuk dapatkan update-update terkini Betul tak Encik Syamizah? ah uh, betul-betul. Okey selain nah. daripada itu juga uh, pelajar boleh uh, tengok video-video yang sebelum-sebelum ni dekat link uh, channel USTP dan my link yang di ada dekat uh, Telegram Seminar Anak Cemelang. Ya, yeah, okay. tengok dah ada rakaman dah boleh tengok berulang-ulang kali. So terima kasih. Okey uh, PPD Hulu Perak dan juga uh, a kuasa yang terlibatlah. Jadi uh, Cikgu Shamiza jom kita belajar kita tak nak a uh, a uh, bercakap panjang, jom kita terus kita belajar. Okey, Selimi akan sharekan screen. Okey, alright. Okey. Ah okay. uh, cikgu Shamiza dah nampak ke? Yes, clear. Jelas. Okey, alright. So harap murid-murid dekat rumah pun boleh nampak juga slide Seremi eh. Okay jom. So Seremi hari ini akan fokuskan ke atas dua bahagian A. Okay. Alright. Uh, jadi ini yang seperti yang mana yang diperkenalkan oleh Cikgu Syamizah sebentar tadi. Okay jom. Kita buat sedikit aktiviti uh, pengenalan. Okay apa pendapat anda tentang subjek sains SPM? Okay. So macam mana nak masuk ialah awak buka Classpoint.app Buka awaknya browser Okay, tutup kejap YouTube tu Buka Classpoint.app C-L-A-S-S-P-O-I-N-T Dot .app. -s -s A-P-P Kemudian tulis nama awak Dan tulis masukkan kod anda Okay, sering nak tengok apa Pendapat awak tentang subjek sains ini Okay, kod dia ialah 76541 76541 Okey. 76541. Seri nak tengok berapa orang yang boleh bagi respon. Cemot, come, come on, saya tengok daripada mana yang pertama masuk. Okey, apa pendapat anda tentang subjek sains? Come on, cepat. Membuka minda untuk teroka alam. Hai, okey. Pendapat dia lah hai. Okey, menarik eh. Uh, yo, okey. Alright sains ialah berkaitan kehidupan manusia. Pemakan sangat straight. Oh, straight eh. Sering baru tahu eh. Nanti saya akan tunjukkan macam mana. Straight ke tak straight? Susah. Tapi senang nak skor. Ha. Oh, seronok. Oh, okay, keusanan. Kind of hard. Oh, okay. Agak susah. Oh, hi. Alright. Okay, menarik. Best. Okay, dah 28 orang dah bagi respon. Oh, okay. baguslah okay, hmm. yes. Ada cakap susah, seronok, agak mencabar. Okay, sains mengajak fikir alam. Boleh buat eksperimen. Okay, susah, yo. Oi, oh, macam-macam jawapan. Okay. Alright. Cukup satu orang, selimi tutup. Dah tujuh puluh orang dah masuk. Kita akan okay. ada banyak lagi tinggi lepas ni. So, stay TV dekat class point selepas ini, okay? Oh, banyak menarik lah. Okay, ah, yes. Dapat yes. 25, 87. Yes, seratus selimi tutup. Okay. Ah, yes. Wah, hebatlah pelajar-pelajar seluruh Malaysia. Good job. Okay. Tapi ada lah yang mengatakan bahawa uh, susah, yang kata uh, pemakan street. okay, mencabar, okay, ada yang kata senang. Okay, jom kita tengok. Uh, senang ke susah subjek sains ini? Okay, jom. Okay, ini semua jawapan, seri misipan. Okay, kenangan kita. Okay. So uh, apa yang saya ingin nak sampaikan ialah pada hari ini ialah kertas dua. Okay. Memori kena tahu kertas dua bahagian A ni adalah dua dua puluh markah. Pelajar yang nak lulus kena dapat dua puluh per dua puluh. Pelajar yang dapat A plus apatah lagi mesti wajib dapat dua puluh per dua puluh. So hari ini Seri akan fokuskan bagaimana kita dapat dua puluh per dua puluh. So kita ada empat soalan. Setiap soalan tu adalah lima markah. Setiap soalan itu pecahan lima markah itu ialah empat markah kemahiran proses sains. Contohnya ialah pemboleh ubah, hipotesis, uh, inference, pemahatian, definisi operasi dan juga sebagainya. Dan satu markah buat uh, batch yang awak yang baru ini, format yang baru ini ada soal aplikasi. Ramai yang kata susah lah aplikasi ni uh, tak ada dalam buku. Yes. Tetapi murid-murid penggubal soalan Kementerian Pendidikan Malaysia dia akan buat soalan yang kita boleh aplikasikan ilmu yang kita belajar dalam kelas itu dalam kehidupan seharian kita. Jadi maknanya yang murid-murid biasa nampak, yang biasa dengar, yang biasa awak buat, okey, yang ada di sekeliling kita. Jadi sebenarnya dia mudah. Okey, dia tak akan jauh daripada kehidupan seharian kita, okey. Baik. So, dapat je soalan murid-murid, kita kena baca soalan. Of course lah, soalan nombor 1 sampai nombor 4 kena baca soalan. Mesti kena baca soalan. Kalau tak baca tak boleh nak jawab. Bila kita baca soalan itu, kita nak cari apa sebenarnya? Kita nak cari jantung soalan. Jantung ini adalah organ yang penting bagi manusia ke ataupun haiwan. Kalau jantung tu tak berfungsi ataupun jantung tu rosak, jadi automatik dia akan berikan kesan kesihatan kepada manusia atau boleh menyebabkan kematian atau maut. Betul? Jadi kita nak dapat jantung soalan ni supaya dia dapat bantu kita jawab soalan. Oh apa itu jantung soalan murid-murid? Apa jantung soalan? Jantung soalan sebenarnya ialah pemboleh ubah. So ada berapa pemboleh ubah? Ada tiga pemboleh ubah. Yang pertama ialah dimanipulasikan. Okay? Yang kita ubah-ubah yang kita ganti-gantikan sebelum melakukan satu eksperimen. Jadi selepas ni Seremi akan gunakan istilah ni ialah PF pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey, yang kedua ialah pemboleh ubah bergerak balas. Okey, pemboleh ubah bergerak balas. Okey, apa itu pemboleh ubah bergerak balas? Responding variable ini, dia adalah keputusan, dapatan, pemerhatian ataupun hasil daripada kita punya eksperimen itu. Jadi selepas ini, Seremi akan gunakan istilahnya ialah PB. Alright, bergerak balas. Okey ataupun responding variable RV. Okey, yang ketiga kita perlukan ialah yang dimalarkan iaitu apa yang sama, apa yang dikekalkan sepanjang eksperimen. Okey, dalam bahasa ini ialah fixed variable ataupun constant variable. So selepas ini sering menggunakan gunakan istilahnya ialah PD, pemboleh dimalarkan. Jadi PM, PB, PD Murid-murid, ini hanya untuk belajar malam ini sahaja eh. Tetapi murid-murid, kita uh, dalam exam kena ejaan penuh. Jangan tulis short form, okay? Alright. So, untuk tulis pemboleh ubah murid-murid, mesti ada parameter. Syarat dia mesti ada parameter. So, apa itu parameter? Parameter ni adalah magnitude ataupun ukuran ataupun keadaan yang menggambarkan satu bahan radas ataupun situasi. Okay? So, radas tidak boleh ditimbangkan kalau tak ada parameter. Contoh bila murid-murid nampak spring, murid-murid tulis spring saja dekat gambar raja tu ada spring. Murid jawapan spring saja salah. Dia mesti uh, datang bersama dengan parameter. Contohnya adalah panjang spring, ketebalan spring, jenis spring. So depan ni dinamakan dia sebagai parameter. Okey, kita nak cepat supaya kita boleh buat latihan eh, kalau sempat insya-Allah hari ni. Okay, ini. Okey, ini contoh-contoh yang lain lah eh. Okey, isi padu agar nutrient, size colonial bacteria. Okey, contoh tiga, isi pada kultur bakteria. So, ini adalah yang biasa keluar. Okey, dan istimewa pada malam ini, Serumi keluarkan rumusan ini. Okey, rumusan ini kenapa? Sebab ia biasa keluar dalam soalan SPM. Ah, maksud selalu. Okey, boleh Serumi perhatikan, Serumi buat analisis. So, ini yang biasa keluar. So, murid cakap apa cepat lagi? Screenshot sekarang. One, two, three balikkan lepas ini boleh print tampal dekat katil tampal dekat almari okey tampal tam, tampal dekat cermin solid eh? boleh buat tiktok sambil tu buat pepejal cecair gas ah nampak tak ah cikgu Shamiza ada TikTok yeah Aish baru nak daftar <laughs> <laughs> okey eh zaman sekarang budak-budak memang hebat buat TikTok ah, okey ya. Baik, jadi contoh pepejal ialah jisim logam, okay, berat, kuantiti, itu parameter dia. Okay. Tapi biasanya, bila sering memperhatikan calon jawab pepejal, okey. Dia ada masalah dekat mana? Bila calon jawab dekat cecair dengan gas. Okey, maknanya macam mana? Maknanya ialah, dia tahu dia ialah larutan, dia tahu ada asid, tapi kat depan tu dia guna apa? Jisim lah. Dia guna berat larutan lah. Saiz larutan lah. Jadi murid-murid uh, challenge calon SPM itu ialah parameter yang tidak tepat. Bermakna murid-murid kena gunakan istilah yang tepat. Contoh untuk larutan cecair. Kalau cecair, biasanya parameter ni ialah isi padu. Isi larutan, isi padu air, asid, isi padu air suling, okey? Macam tu, okey. Kalau asid dengan alkali, kita boleh gunakan kepekatan, okey? Alright. Dan yang ketiga ialah gas. Kalau gas sama juga kita punya parameter yang biasa dikeluarkan ialah isi padu oksigen, isi padu hidrogen, isi padu karbon dioksida. So kalau gas gunakan ialah isi padu. Okey, bagus. Boleh? Alright. So mesti ada parameter, kan? Okay? Alright. So murid-murid. Uh, ramai yang kata susah sebab mungkin dia tak tahu macam mana teknik nak menjawab. Jadi macam Serimi kata tadi, kita perlukan kita punya apa kita perlukan uh, jantung soalan so jantung soalan tu ada tiga kan iaitu pemboleh manipulasi PM bergas LAPB dan juga uh, yang ketiga LPD di malarkan jadi uh, dan kenapa dia adalah jantung sebab selepas kita tahu kita punya jantung itu PM PBPD itu kita kena jawab soalan seperti hipotesis pemerhatian uh, inferen Uh, hubungan, definisi secara operasi. Okey, jadi semua itu memerlukan PM dengan PB. Kalau murid tak dapat jumpa PM dengan PB, tak jumpa jantung, so ia akan mengganggu dan juga menyebabkan kesukaran murid untuk dapatkan jawapan yang tepat. Okey. So, untuk dapat jawapan yang tepat murid-murid, kita ada empat cara. Ah, dah lah senang sains ni. Dia ada bagi teknik ataupun hack pula untuk dapatkan kita punya jantung tu. Ada empat cara. Yang tahu daripada graf, kedua adalah gambar rajah, Ketiga adalah jadual. Yang keempat pernyataan soalan. Okey. Jadi yang pertama, okey, cara nak hack kita punya jantung tu ialah daripada graf. Okey, daripada graf. Okey, mulai-mulai lihat pada graf yang kita ada. Okey, mulai-mulai tengok kita ada paksi Y kan, dia mencancang ke atas ni. Okey, kita nampak dia seperti batang huruf B. So, kalau B itu ialah PB. So apa sahaja dekat sini ialah kita punya pembuli buah bergerak balas. So isi padu gas. Nampak tak? Kemudian dekat pasi X ni murid-murid bayangkanlah macam tengok ECG. Uh, macam kalau tengok cerita uh, uh, Korea ke uh, cerita Melayu ke kan. Kita tengok ada titik, titik titi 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 ti, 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 ti. hmm, apa jadi tu cikgu Syamiza kalau ada titik tu hmm wasalam jelah Wassalam la innalillahi lah, oh, lah, innalillah lah jawabnya kan jadi hmm. kita nampak apa tu dekat pasir X nampak je huruf M. So itu ialah PM. So murid-murid ambil saja dekat sini. Apa saja yang ada dekat situ kita anggap dia sebagai kita punya PM. Okay. So masalah. Okey, itu adalah graf. Murid-murid, tolong ingat sini. Kadang-kadang, graf ini bukan pada musrat depan. Dia ada di musrat dua ataupun di musrat yang ketiga. Nampak tak? Jadi, kemungkinan ia uh, ada di musrat belakang. Jadi, jangan gopok gapa dapat soalan cool, relax, muka macho, okey, control tune. Okey, masuk, buka selak sampai belakang, yes. Dan ada jadual. Dah dapat jantung. Okey? bawa kita pusing balik ke depan jawab lah apatisis lah, hubungan lah, influence ke, pembahagiaan gunakan jantung kita ni. Faham tak cakap Syamizah? Yeah, ya faham sir. Senang kan? Senang sangat. Okey yeah. boleh tengok daripada soalan semua. Betul ha. dan boleh kita bantu yeah. kita. And PM dengan PB. Okey, yang pertama ialah daripada graf. Yang kedua ialah daripada gambar raja. Okey, biasanya kalau dia bagi dua gambar raja, dekat dua gambar raja itu sebenarnya dah ada PM dengan PB iaitu jantung kita. So, okay, kalau kita ingat balik kita masa kita skor rendah, masa kita kita tadika, Cikgu biasanya suruh cari benda yang berbeza, benda yang tersembunyi. Okey. So gunakan ilmu sekolah rendah kita, sekolah rendah dekat SPM. Macam mana kita cari benda yang berbeza? Contoh apa yang beza dekat dalam gambar rajah ini? Alright, kita nampak apa? Asid sulfurik cair dengan larutan gula. Okey, nampak tak berbeza yes. tu? Berbeza. Apa lagi yang berbeza? Cuba tengok. Tengok dekat voltmeter punya bacaan. Okey, tengok. Satu terpesong satu tidak terpesong. Okey, sekarang ini kita tentukan mana satu ialah mana satu ialah PB. Okey, murid-murid. Serimi nak pecahkan rahsia. Hack kita. Kalau soalan itu ada bagi alat pengukur. Contoh dan soalan ini adalah voltmeter. Kalau dia ada alat pengukur, dekat situ biasanya terletak kita punya PB. Ah, masuk otak sekarang. Kalau dia bagi voltmeter, so mesti ada bacaan voltan. Okay, hmm. kalau dia bagi ammeter, mesti adalah bacaan Ampere, arus elektrik Kalau dia bagi uh, termometer, untuk dapat bacaan apa? Dapat apa? Su? Su Haa, uh, kalau dia bagi jam randik, apa dia punya kita punya PB? Masa yang diambil, masa, okay Jadi keyword dia ialah murid-murid, calon-calon SPM Dekat situ awak kena tahu, kalau ada pemboleh ubah PB dia terletak biasanya dekat kita punya alat pengukur, okay Alright, so kalau yang satu dah ada pengukur yang bukan alat pengukur itu biasanya dekat bahan dan radas. So bahan dengan radas itu biasanya ialah kita punya PM. Okay, so asid sulfuric cair, larutan gula. Okay, macam mana kita tulis jawapan kita? Okay, so jawapan kita ialah untuk PM kita ialah so asid sulfuric cair ialah cecair. Cecair ialah kita namakan dia sebagai larutan. Larutan. Okay, gula ni pun dah tulis dalam larutan. So, larutan-larutan. luar larutan, larutan. yang berbeza. So, kita namakan dia sebagai jenis larutan. Ah, macam tu. Satu markah ada kat situ. saja. Ha. Hmm. Tapi cikgu Miza dengar sini. Jeremy yeah. yeah. lagi rahsia. Ah rahsia ni oh, tak semua nak... banyak rahsia malam ni. Yes, ah. tapi kita pecahkan malam untuk seminar anak cemerlang yeah. uh, untuk uh, program kita paling melenggung malam ini. Okey, oh. eh, macam mana nak tak tahu nak hack lagi kalaulah selemah lemah iman murid-murid boleh buat copy dan paste. Ah copy dan paste pun dapat markah. Yeah. Macam mana? Macam ini cara dia. Okey, salin balik AC sulfurit Suri... cair tambah perkataan dan larutan gula, gula. senangnya ah, macam tu dapat balik nampak ada lah. dan dapat satu markah Cikgu Miza hmm. oi senang hmm. tak? siapa nak bagi dah bagi siap-siap dah jawapan ya, dekat soalan jawapan ni. tu hmm. ada dekat dalam gambar Raja tu Ha, nampak okay. kan Ya yeah, ah. betul, senang je nak hack tu Ya, yeah. alright PM dah settle, tengok PB Of course lah dekat kita punya Apa alat radar, sorry Dekat kita punya alat pengukur, okay hmm. Jadi dia kat situ dah ada voltmeter kan So murid-murid tulis je lah PB kita apa PB kita ialah Bacaan Voltmeter yeah. Yeah. Ah. Okay, jawapan lain Tengok jarum satu terpesong, satu tak terpesong. Jadi apa jawapan dia? Baca. Apa jawapannya? Pesongan. Uh, pesongan jarum. Bot jarum bot Boat meter ya Allah. <tik> hmm, ya. Okey, siapa ya. kalau Tidak ada uh, student yang nak tanya boleh tanya dekat ruangan chat eh malam ni. Uh, Okey saya akan masuk dalam Telegram eh. Ah uh, nanti cikgu Shamiza okay. buat cari siapa uh, apa apa ya. murid yang uh, bertuah okay pada malam ini kan. Okey, baik. Baik, seterusnya ialah okey kejap. Okey. Alright. Yang ketiga, dekat mana nak dapat PM kita punya jantung dekat jadual. jadual. Kalau jadual ni lagilah mudah. Yang yeah, sebelah kiri adalah yeah. PM, yang sebelah kanan ialah PB. Kalau dia buat kiri yang kanan lah, tajuk dia tu. Semua so, wei ambil saja apa yang ada dekat dalam jadual itu sebagai jawapan kita. Kalau dia terus atas dengan bawah, yang atas ialah PM, yang bawah ialah PB ambil terus dekat dalam jadual itu ialah PM dengan PB kita Ya Allah senang tak juga Syamizah Ya senang sangat dah tiga. Allah dah Ya Allah Saya tiga. dah ada sekarang kita boleh dapat uh, apa skornya untuk cari Yes teman. betul okey maksudnya memang membantu sangat nak dapat 20 per 20 tu memang petik jari memang dapat Wah. jadi ada 2100 orang yang sedang menonton sekarang ni uh, memang ya, wow lah. Okay, memang 2,101 orang yang sedang menonton ni pasti boleh dapat A plus untuk sains kita. Okay, ah, yang keempat ke ni lagi lah. Sekarang ni memang letak nombor empat ni sebab tak ramai orang laki. yang tahu. Ya, pada baca soalan pun dah ada kita punya jantung dia. Iaitu ah, PM dan Dulu kalau, Sir, kalau saya, hmm. kalau dulu waktu sekolah hmm. kan memang saya akan baca soalan ji, daripada penyataan soalan je saya akan dapat dah untuk pemulih ubah, Sir. Ah, saya rasa saya, ya. nak, nak, nak skor. Betul. Nampak tak dekat sini. Yang, yang penting kita kena ada teknik atau kita ada kemahiran. Okey, belajar baca buku pun. Contoh analoginya lah. Kalau kita ada nasi kat depan mata kita, kita tak hmm. tahu nak macam ni nak ambil nasi nak masuk dalam mulut tak ada kemahiran tu, tak juga kita kenyang, tak juga hmm. kita berjaya. Jadi kita ada ilmu kita kena tambah kemahiran. So sebab itulah kita punya penganjur malam ini buat program ini supaya memberi kemahiran untuk menjawab tu. Ha, nampak tak? Hmm. Okay. Alright. Jom kita sambung. Okay. Okay. Sering ini kalau dah dapat partner untuk berborak, ah memang macam jadilah. Ha, ah, kan? Betul. Okay. Okay. Alright. So daripada penyataan soalan, okay. Dia ada dua bentuk. Bentuk yang pertama ialah murid-murid baca soalan SPM tu kalau dia kata untuk mengkaji atau untuk menyiasat untuk mengkaji atau untuk menyiasat. So, simpan dekat dalam minda awak sekarang. Kalau jumpa kata mengkaji atau menyiasat, selepas itu ialah PB, selepas tu ialah PM. Depan PB, belakang PM. Kalau dia gunakan Islam, mengkaji atau menyiasat. Okay, contoh soalan. Okay, bla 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 untuk mengkaji kekondusian elektrik bagi logam dan bukan logam. Nampak tak dia kata mengkaji? Yes. Yeah, Ingat semalam saya malam tu. Okey, dia kata lepas mengkaji, belakang mengkaji itu ialah kita punya PB. Selepas itu belakang dia ialah kita punya P. And, ah, nampak tak? Okay. Alright. So, eh tapi janganlah cakap, oh senanglah ada warna merah warna hijau. Oi, itu saya sering itu foto. Okay. Alright. Paisa semua hitam. Ah, Paisa semua hitam. Mana ada warna merah warna hijau. Ni contoh. Okay. Alright. Tengok yang kedua pula kalau dia gunakan ayat begini untuk mengkaji kesan. Okey, dia ada perkataan mengkaji kesan. Seremi highlightkan perkataan kesan tu. Okey, bila ada perkataan mengkaji kesan, okey, lepas kesan itu ialah PM, belakang PM itu ialah PB. Ya. Yeah. Depan PM, belakang PB. Okey, jadi contoh soalan. Bla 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 panjang ni baca weh. Lepas tu untuk mengkaji kesan. Tedeng. Tedeng. Nampak tak? Ah ha, biasanya sebutnya ni sir dia tak baca soalan pun dia dah takut sebenarnya. Dia tengok soalan Yee. panjang tu, eh tengok saiz soalan panjang dia dah takut sebenarnya daripada uh, soalan pun kita dah boleh dapat jawapan kan sa? Betul sangat-sangat Betul sangat-sangat Okay Sebab tu kita jangan takut Sebab tu first kali baca soalan betul-betul Dan tahu teknik dia Bila kataan kesan saja, Lepas kesan jumpa PM dulu Lepas kesan jumpa PM dulu So kepekatan antibiotik ini Ialah kita punya PM Terhadap pertumbuhan bakteria ni Ialah kita punya PB okay. ah, Nampak tak? Senang kan? Ya yeah. ah. Okay Alright So, seterusnya. Okay, kita buatlah latihan. Okay, kalau cakap je tak tak, tak tahu, tak, tak guna juga. Okay, ini adalah tajuk bab, uh, bab berapa eh? Tentang optik dan juga cahaya ni. Uh, Serimu dah lupa dah. Baru belajar tiga-tiga lima eh. Okay, bab lapan uh. 8, tak sabar eh. Okay, baik. Okay, uh, pelajar boleh jawab dekat ruangan chat eh. Uh, kalau hmm. nak berespon terhadap uh, Seremi punya soalan ni. Haa ah, okay. ah, okay. ah, ni ada tanya. Ah, sir ada orang tanya ni. Sir macam mana ah. kita buat hipotesis dan pemboleh ubah. Ah, boleh okay. sir terangkan? Okay sabar dulu soalan tu simpan dulu lepas ni ah, sering tunjukkan teknik dia. Ah, okay right. boleh? Okay boleh, boleh. boleh kita sambung? Okay boleh boleh silakan sir. Okay. Alright ini contoh soalan lah eh kalau kita dapatkan so kalau kita tengok gambar kalau dapat gambar je kita cari apa yang berbeza. Tengok jarak antara objek yang ke atas dengan objek dekat depan. Yang, dekat depan, yang atas dengan yang bawah. Yang ni dekat 2F lah. So dia dekat belakang. Yang ini ialah di depan 2F. Dia dekat depan 2F. So dia lagi uh, di antara 2F dengan uh, 2F dengan F. So dia di depan pada 2F. So jarak dia semakin pendek. Okay. Alright. Semakin dekat. Yang kedua apa yang berbeza? Tengok size image dia. Satu kecil, satu besar. Satu kecil, satu be besar. Okey. Baik. Jadi apa kita punya PM? PM kita ialah yang datang sebelum. Sebelum kita ialah jarak objek dari kanta. Okey. So apa kita punya bergerak balas? Kita punya bergerak balas ialah size image. Okey. Yang dimalarkan apa? Yang serimi gariskan warna hijau tu. Yang sama. Apa yang sama dua-dua tu? saiz objek boleh size ketebalan kanta boleh, boleh jenis kanta pun boleh juga so ada banyak jawapan okey so jangan takut ha, so eh jodoh jodoh ni, ha, kedudukan objek dari kanta boleh ke sir? Ha. kedudukan objek dari kanta tak boleh sayang sebab yang itu ialah kita punya pemboleh ubah dimanipulasikan Hmm. Ha, okay. Dia ha, sama ia dengan jarak objek dari kantar yeah, kan? Sama yeah. perkataan Maksud yang sama boleh tak Okey so murid-murid jangan buat silap Macam tu eh okey hati-hati hmm. Okey kalau dia bagi dia bentuk jadual Alamak kacang lah dia bagi jadual Kan so Tadi kita ni ada ni nak jenis tahu. Paku ialah PM yang sebelah Kanan keadaan paku tu ialah PB hmm. Kalau dia bagi atas dan bawah Dekat atas tu ketinggian pelajar ialah PM Yang bawah bilangan pelajar ialah PB Ya Allah okey Ah ni yang atas panjang siput tu ialah kita punya PM yang bawah M. tu bilangan siput ialah kita punya PB. Okey, yang dibalarkan mesti ada kaitan dengan siput. So jenis siput dah cukup. Okey. Alright, kalau nak tengok makan. Ya, sangat senang, okey. Alright, ini asas je eh. Sering aku tunjukkan selepas ini cara dia nak jawab hypothesis inference dan sebagainya. Okey. So tengok ni ialah PB. Ini ialah PM dekat faksi X, okey. Alright, dekat yang sebelah carta bar pula pasiwat ialah pb kita ialah bilangan murid gc murid ialah kita punya pm okey senang okey ini ada sedikit perbezaan okey tolong buka mata buka minda sebab soalan bentuk macam ini mungkin boleh keluar sebab memandangkan bab empat kita ada kadar tindak balas okey ser ser apa bisa kita Remy hmm. ah dia ada uh, student uh, apa dekat ruang check dia kata jangan laju sangat terlalu laju ha oh laju sangat okey yeah. okay, okay, okay takut baik macam kecak okey Ah ah okey okey sebab right. apa Remy uh, nak uh, buat latihan kalau lambat-lambat nanti tak sempat kita nak buat latihan pula kan mm -hmm. ah, nanti rugi masa so tak apa Remy cuba perlahankan juga okey Uh, kalau awak rasa uh, tak faham sangat, nanti boleh tanya. Okay, alright. So, kembali-kembali kita punya slide balik murid-murid. Okay, semestinya so, lah pada pasi Y ialah kita punya PB. So, jawapannya adalah isi padu gas oksigen. Okay, kalau PM kita, ramai murid akan jawab masa lah sebab dekat sini ialah kita punya pasi X. So, murid-murid, jawapannya salah. Okay, jawapannya salah. Aik. Tadi sering bau kejap 10 minit cakap dekat pasir X tu ialah kita punya PM. Okey, murid-murid. Kalau dia ada satu line sahaja pada kertas graf kita, yes, kita punya PM jatuh pada pasir X. Tetapi sekarang ni ada berapa line kat situ? Ada dua line. Jadi kita kena ambil parameter dekat dua-dua line graf ini. Yeah. Okey. Okey, contohlah sering ni bagi kalau untuk bab tindak, empat kadar tindak balas lah. Contoh ni, ni adalah kadar tindak balas. Ini ialah masa. Okey. Dekat sini ada tiga graf. Satu, dua, tiga. Contoh Okay Okey. So yang yang atas ni ialah A, B, C. Okey. Yang A ni kita katakan dia sebagai uh, kepekatan substratnya uh, 80% contoh. Okey, 80%. Yang B ni ialah kepekatan substratnya adalah 50%. Yang situ adalah kepekatan substrate ni adalah mungkin uh, 10% Okey. Jadi kita punya PM uh, PB apa? PB adalah kadar tindak balas Betul, ni adalah PB Adakah masa kita punya PM? Salah, tidak, bukan Jadi apa kita punya PM? Tengok dekat graf garis yang ada pada ketah graf tu kepekatan substrat kepekatan substrat kepe kepekatan substrat so apa kita punya pm pm kita ialah kepekatan substrat faham tak eh ha? faham tak okey alright jadi untuk kes kita ni contohnya ada ini adalah cm ini ialah c cm okey ini ialah cm okey alright um okay, kejap ya yeah. a uh. ya yeah. okey Okay. Alright. So, the Okay, baik. Alright. Okay, so siapa yang ada soalan boleh tanya dekat bahagian chat eh anak-anak eh. Okay, baik. So, ini adalah CM, ni adalah CM. So, parameter kita ialah berkenaan dengan jar jarak. Jarak mentol ke, jarak objek ke, terpulang. So, tengok parameter dia adalah jarak, jarak. So, parameter adalah jarak. Okay. So, kalau murid-murid dah faham, cuba tengok soalan ini pula kita ada pasi X, uh, Y kita ialah isi padu gas hidrogen. Pasi X kita adalah masa. Dekat graf kita ni ada dua line. Satu adalah logam X, satu adalah logam Y. So apa kita punya um, uh, PM kita? Apa yang kita manipulasikan? Uh, ha, masa. Uh, Uh, Sir, yeah. Hmm. uh, Aina Fatini binti Megat Azman dia ada tanya. Dia kata, Sir, saya tak fahamlah yang graf ni boleh seterangkan balik. Uh, graf oh, okay. yang tak cukup. Okay, baik. Graf tadi kan? Okay, sering minta terangkan kat sini boleh tak? Okay. okay. Okay, thank you soalan. So, bila kita dapat soalan, kalau kita dapat dia satu je line graf, ada satu saja sayang, kat sini ada satu je. Kalau satu je, so kat sini ialah kita punya PM. Faham tak? Tetapi kalau kita ada dua line dekat sini, sini dah tak boleh ambil sebagai PM. Tak boleh ambil dekat situ adalah pemulihubah manipulasi kita. Jadi kita kena ambil magnitude dekat sini. Dekat sini apa kita punya magnitude ataupun parameter dekat situ. Okay. Contoh dekat soalan yang dekat bawah ni. Okay. Awak tengok. Contoh dekat bawah ni. Masa tak boleh diambil sebagai PM. Kenapa? Sebab ada dua line graph ni. Satu, dua. Yang atas tu adalah logam X. Yang bawah tu adalah logam Y. Jadi apa yang kita punya pemulubah manipulasi ialah jenis logam. Nampak tak? Okey, tapi kalau murid-murid tak pasti guna jenis ke apa, murid-murid dia tulis logam X dan logam Y. Pun betul satu markah. Ya, nah, nampak? Okey, hmm. kalau bergerak balas, of course lah ambil pada pas Y. So, dapat isi padu gas hidrogen. Yang dimalarkan apa? Yang sama. So, mesti ada berkaitan dengan saiz logam, jisim logam. Okey, alright. So, ada dua jawapan diterima. Okey, setelah. So. Okey. Alright, ini kalau daripada kita punya soalan. Okey, bila kita baca soalan itu, kita kena fahamkan soalan itu sebut eh. Contoh, dia tak gunakan yang macam sering bagi tadi tu. Dia sengaja nak ubah supaya murid tak boleh dapat A. Tapi dia silap. Murid-murid Malaysia yang yang join seminar anak cemulah malam ni bijak-bijak. Okey, macam mana nak jadi bijak? Baca soalan. Rajam yukkan eksperimen untuk membandingkan kecegasan tindak balas logam L dan juga logam M dengan asid sealkorik cair. Jadi murid-murid boleh gunakan highlighter ke, boleh gunakan pensel ke, okey gariskan ke, okey mana benda yang berbeza. So yang berbeza apa? Logam L dan juga logam M. Apa keputusan dia? Apa yang kita nak? Yang kita nak ialah kecegasan, kecegasan. tindak balas logam. Dah ada kat sini dah. Tindak balas logam ni pindahkan. Okey, apa yang sama sepanjang eksperimen kita ni? Apa yang kita gunakan benda yang sama? Asid hidroklorik cair. Nampak tak? So, daripada maklumat ini murid-murid, kita boleh dapat jantung soalan. Iaitu kita punya PM, PB, PD. Ah, ha, nampak tak? So, yang berbeza itu ialah logam L dan logam M. So, jawapannya ialah jenis logam. Tapi murid-murid ingat tak, sehat kita, murid-murid kalau tak dapat kataan jenis logam tu, copy paste saja, Logam L dan juga logam M, pun betul satu markah. Okey, bergerak balas apa? Copy paste juga. Ambil saja persoalan kecegasan tindak balas logam. Okey. Dan juga PD yang dimalarkan. Apa yang dimalarkan? Asid ada kecair. Tapi tak boleh bagi jawapan. Kenapa? Sebab kat depannya mesti ada para meter. Jadi apa para meter bagi asid? Cecair. So jawapannya ialah asid asli asid hidroklorik cair Ataupun ada orang kata, se kalau nak gunakan kepekatan boleh tak? Boleh juga, kepekatan asid hidroklorik cair Haa macam tu, faham tak? Okay, alright So sering nak cepat, sering nak terangkan inilah eh Okay, kita nak cepat sikit dah ni dah lambat sebab ramai yang tanya macam mana nak buat hipotesis ni. Murid-murid malam ni aktif lah Cikgu Syamiza tak sabar-sabar. Ya, banyak sangat ni. Ah dekat ruangan ah. chat ni dipenuhi. Ah. ah. Okey, tak apa. Seri minta terangkan semua-semua latihan ni. Okey, tiba masanya Seri nak terangkan berkenaan dengan membuat hipotesis. Okey, Cikgu Syamiza dah nampak tak slide membuat hipotesis ni? Ah uh, baru nampak tajuk je, membuat hipotesis. Ah yes, betul. Okay. So ini ialah untuk buat hipotesis. Jadi apa itu hipotesis murid-murid? Hipotesis ini dalam maksud dia ialah kata maksudnya ialah membina hubungan. Hubungan? Hubungan apa? Bila kata hubungan, mesti ada dua objek. Hubungan lelaki dengan perempuan. Mesti ada dua objek. So, apa hubungan untuk hipotesis kita? Hubungan kita ialah antara jantung-jantung kita. Apa jantung kita? Jantung kita ialah PM dan juga PB. Jantung kita ialah PM dan juga PB. Ah, ha, okay, alright. Jadi kita nak buat hipotesis. Soalan katanya lah berdasarkan eksperimen di atas. Okay, uh, bina hipotesis. Ah, macam mana nak bina hipotesis ni? Okay, untuk bina hipotesis ni sayang murid-murid yang sedang menonton sekarang ini 2,214 orang yang sedang menonton ni yeah. kita ada sebanyak dua cara untuk buat hipotesis yang pertama ialah secara perkadaran yang kedua ialah secara perbandingan Satu ni ada orang tanya lagi sir Ah apa dia? boleh tak terangkan balik parameter tadi Ah, rasanya ada yang confused lagi Diorang orang macam tak boleh nak catch up antara PB, PM Ah macam oh. term dia tu kan, ah, dia orang tak okay. biasa okay. lagi aa ah. okey baik aa uh, Cikgu Syamizah, saya rasa nanti ya. kita kalau ada masa kita akan balik-balik dekat parameter tu boleh? okey boleh-boleh, teruskan dulu lah okay. Ha, okay, kita teruskan dulu supaya nanti budak uh, yang lain tu nak dah dah dapat face dah ni. Nanti yeah. siapa yang tertinggal pada peringkat awal tadi mungkin boleh tengok rakaman nanti uh, selepas ini uh -huh. kalau tak sempat. Okay? Alright. Betul-betul. Uh, betul, okay? Alright. So, perkadaran atau perbandingan. So, bila dapat je kita soalan sains nanti, dia dapat, kita dah ada first set jantung. Bila dapat jantung, dah ada jantung, barulah kita boleh jawab soalan hipotesis. Nak jawab, fikir ada dua cara. Yang pertama adalah perkadaran, yang kedua adalah perbandingan. Okey. So murid-murid, perkadaran dulu yang pertama. Macam mana nak buat perkadaran? Perkadaran ini apabila PM dan PB boleh diukur. Seremi ulang lagi sekali. Perkadaran boleh dibuat apabila PM dan PB boleh diukur. Boleh diukur. Boleh diukur. Ah, seulang lagi sekali. Kalau salah satu tak boleh diukur, dia akan jadi perbandingan. Okay? Okay. Jadi, kalau boleh diukur tu contohnya adalah suhu. Ada suhu rendah, ada suhu tinggi. Masa ada, uh, masa pendek, masa panjang. Jarak dekat, jauh. Jisim ada ringan, ada berat. Okay? So, I boleh diukur. Kalau boleh diukur, PM dan PB awak boleh diukur. So, automatik gunakan perkadaran. Nak jawab perkadaran macam mana, serimi ada dua cara. Ikutlah kesesuaian yang awak suka. Eh. Kesesuaian yang awak suka. Yang pertama semakin-semakin. Yang kedua adalah jika maka. Ha, macam Cikgu Syamizah suka yang mana? Kalau saya biasa dulu-dulu cikgu lah duk ajar kan semakin lah. Ha, ha okey. Seremi so, pun guna semakin-semakin suka eh. Yeah. Right? Okey, ada yang gunakan jika maka juga. Tak ada masalah. dua jawapan itu diterima dalam pemeriksaan kertas SPM. Don't worry. Benda tu diterima, diterima. Okey. So formulanya murid-murid, semakin apa? Yang ruang kosong ini kita sebut dia sebagai apa? Apa? Semakin apa PM, koma, semakin apa PB titik. Macam tu. Semakin apa PM, koma, bawah dia buat. Okey, sering misu galak buat dua baris eh. Bawah pula semakin apa PB. Okey, ataupun nak gunakan jika maka boleh. Jika PM apa, koma, bawah pula maka PB apa. Titik. Ha, nampak tak? Penting tak PM dan PB jantung kita? Penting. Sebab ia akan digunakan dekat sini. Jadi kalau awak salah jantung, salah lah hipotesis. Salah lah inferen. Salah lah pematian. Jadi pentingnya cari jantung. Okay, sebab tu awal-awal tadi Seremi dah terangkan tentang jantung kita. PM, PB, PD. Okay, now. Yang dekat apa-apa itu, kita nak isi apa? Ah, ha, Yang apa-apa nak isi apa? Dua sahaja perkataan yang Seremi minta awak simpan dalam memori fikiran awak sekarang. Yang pertama bertambah, yang kedua berkurang. Dua sahaja perkataan. Bertambah, berkurang, bertambah, berkurang, bertambah, berkurang jangan guna perkataan-perkataan lain okey sebab Seremi tahu kadang-kadang uh, ada calon ni bila dia masuk dalam demo peksa ni dia teknik, tau macam Miza uh, kejap, yeah. dia tu kejap dia tunduk tambah, kejap dia menaik kejap dia, dia perkataan dia tu tidak macam tepat jadi dia ha, menyebabkan ya betul, jadi dia akan menyebabkan markah jadikan dia menyebabkan markah itu boleh di tolak kalau penggunaan perkataan yang tidak sesuai lah eh. Okey, pola yang tidak sesuai. Jadi yang paling mudah, yang paling selamat bertambah atau berkurang saja. Okey. Okay. Kalau perbandingan pula, kita kena bandingkanlah dua dua benda. Contohnya ialah Seremi dengan Remi Ishak. Siapa yang paling kacak? Ha. Cikgu Syamiza. Ai, nak jawab kan? Nak jaga hati kawan ke nak jawab dulu? <laughs> Okey lah. Okey. Kita kena bandinglah lah. Sir Remy lebih kacak daripada Remy Isa. Contoh. Aduh, contoh okay. Ramai fan dia dekat bawah tu dah berhentam Sir Remy. Okey. Uh, Okey. Alright. Tapi Sir Remy pun banyak fan tau. Cikgu Syamiza jangan main. Uh. Okey. Jadi kita kalau Sir Remy lebih kacak tak boleh sebab dia tak dibandingkan. Kalau kita nak dapat dia dibandingkan dia mesti ada dua objek. Dua raja. Dua keputusan. Jadi paling mudah Okey, Serimi punya teknik ialah letakkan PB di hadapan bandingkan raja satu dengan raja dua. Objek satu dengan objek dua. Okey, keputusan nombor keputusan satu dengan keputusan nombor dua. So, kita dapat result PB. Jadi kita bandingkan. Mana yang lebih panjang? Mana yang lebih pendek? Mesti ada kataan kata banding ni. Lebih cepat, lebih panas. Okey, lebih besar, lebih kecil, lebih berat. Itu contoh-contoh mesti ada kata perbandingan. Okey. Macam saya kata tadi, kalau nak perbandingan ni masih bila? Apabila kita punya PM ataupun PB kita salah satu ke atau dua-duanya tidak boleh diukur. So, kita gunakan perbandingan. Okay. Alright. So, okay. Tolong murid-murid sekalian, jangan sesekali gunakan PM mempengaruhi PB. PM mempengaruhi PB. No, tak nak guna macam tu. Itu bukan level SPM, okey? Alright. Jom seterusnya. Kita tengok contoh yang pertama. Okay, contoh yang pertama, hipotesis eh. So, Raja menjadikan satu eksperimen untuk mengkaji kesan suhu terhadap bilangan koloni bakteria. Okey. Ingat tak saya kata mengkaji kesan? Lepas mengkaji kesan, suhu ni adalah apa? PPM. Yang belakang tu apa? Yang belakang tu adalah bilangan koloni bakteria ni adalah kita punya P, P, B. Okay. Kalau dia bagi soalan lah, lagi-lagi baik dia bagi jadual. Yang dekat atas ni apa murid? Ini ialah PM. Yang bawah ini ialah PB. Dia dah bagi. Jangan nak pening-pening. Okay. Jadi, sekarang ni dia kata binakan hipotesis. Murid-murid bila kata hipotesis kena ada dua benda dalam fikiran awak sama ada perkadaran ataupun perbandingan. So now nak guna yang mana? Okey, suhu boleh diukur tak? Boleh diukur. Bilangan koloni bakteria boleh diukur tak? Boleh diukur. So kalau dua-dua boleh diukur kita gunakan apa? Kita gunakan perkadaran. Kita gunakan apa? Perkadaran. So kalau perkadaran apa formula dia? Semakin apa PM, semakin apa PB. Murid-murid ni ialah kita punya PM, ini ialah kita punya PB. Dah dapat dah kata soalan tu, pindahkan dekat dalam kita punya formula. Ya Allah, semudah itu ke sini. ni. Ha. Kemudian dekat sini, yang dekat apa-apa ni, dua perkataan saja yang sering benarkan iaitu bertambah atau berkurang. Okay, now. Tengok suhu dekat jadual tu. Sepuluh jadi dua puluh. 20 jadi 30, bertambah ke berkurang? Bertambah Bertambah, jadi letaklah kat sini bertambah Haa, okey Yang dekat bawah pula bilangan koloni bakteria 9 jadi 19, 9 eh sorry 16 16, 16 jadi 24, bertambah ke berkurang? Bertambah, bertambah. juga saya Ya So, jawapan jawapan penuhnya adalah semakin bertambah suhu, semakin bertambah bilangan -bilang. kurungan Kalau dapat jawapan ini, sebiji macam maka apa, apa jawapan pemeriksa. Nampak tak? Senang tak? Senang. Senang. Ha. Tak payah nak tahu sangat, dah tahu kemahiran dah boleh jawab dah. Okey. Oh, Kalau macam ni dah dia, dapat dua markah dah, Sen. Ah, ah, kat sini satu markah. Buat hipotesis Bukan satu markah. Okay. Ah. Tapi biasanya soalan akan tanya apakah pemboleh ubah mula-mula. Kadang-kadang hmm. satu, kadang, -kadang dua dah dua, dua markah pun boleh ubah. Lepas tu yeah. dah tiga markah dekat situ Cikgu Syamiza. Cik ya yeah, betul-betul. Senang. Ah, senang. Okey sangat senang. So jika maka pula. So ini adalah PM. Jika PM maka PB. So ni apa? Suhu bertambah. Okey yang bawah maka bilangan kronimnya bertambah. Uh, ah, Okey. Ah, tapi serimen risau. Oh kalau atas bertambah mesti bawah bertambah. Oh data kalau data berkurang mesti bawa berkurang. Eh tidak semestinya. Yeah. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Kalau dapat macam ni. Suhu dengan koloni bakteria sama. So dulu boleh diukur menggunakan so gunakan perkadaran lah. So apa formulanya semakin apa PM semakin apa PB. So tengok suhu 35 jadi 45 jadi 55. So apa? Semakin bertambah. Ha. Yang bawah dia pula bilangan koloni bakteria 30. Jadi 8 Jadi 2 Bertambah ke berkurang? Berkurang sir Berkurang Ya Allah senangnya Ya senangnya sir Senang sangat Jadi kalau kita tahu teknik kemarin ini Sangat mudah murid-murid so, tak akan cemas semasa menjawab perpestaan Okay Baik Okay seterusnya kita tengok contohlah Okay uh, Ini kalau secara perbandingan Okay kalau secara perbandingan So Raja menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji perbezaan sifat getah asli M dan getah terbukan N. So dia ada jenis getah, getah asli, getah terbukan. Okay. Panjang selepas pemberat dilepaskan 10.0 cm, 8.5 cm. Okay. So apa first kali cari jantung soalan kita. Apa jantung kita? PM dan PB. Apa PM kita? Jenis getah ialah PM. Okey, panjang selepas pemberat dilepaskan ialah kita punya PB. Ha, okey. Ataupun kalau mau murid tahu ini sifat apa? Ini adalah sifat kekenyalan. Kekenyalan getah. Okey pun betul juga sebab dia nak menggambarkan kalau getah asli itu kalau kita tak pemberat dia akan terus kekal panjang dia tak boleh kembali ke panjang asal dia okey atau bentuk asalnya kenapa sebab dia kurang kenyal tapi kalau getah terbuka dia lebih kenyal so maknanya bila kita lepaskan pemberat dia akan jadi pendek semula dia akan kembali ke panjang asalnya lah iaitu 85 contohlah jadi dia lebih kenyal okey so this time kita nak jawab hipotesis soalan tanya okey berdasarkan eksperimen di atas nyatakan hipotesis jadi nak jawab hipotesis ini kita fikir nak gunakan perkadaran ke nak gunakan perbandingan okey so murid-murid jenis getah boleh tak kita ukur cikgu shamiza jenis boleh ukur tak jenis Ya jenis tak boleh jenis tak boleh ukur jadi ha. boleh tak gunakan perkadaran cikgu shamiza perkadaran boleh sir. perkadaran semakin jenis boleh eh apa dia sorry saya kalau kita gunakan perkadaran boleh ke tak? Perkadaran, jenis tak, jenis, eh, jenis untuk apa tu? Jenis getah dia boleh tak boleh ukur kan Kalau Akhir tak boleh itu ukur itu. kita gunakan apa? Per Perban Perbandingan je yeah. Perbandingan Jadi tak bolehlah semakin bertambah jenis getah mana sesuai hmm. Tak boleh jadi murid-murid kena buat perbandingan So ayat perbandingan paling mudah letak PB dekat depan Apa? Hmm. Panjang selepas Panjang pemberat, pemberat dilepaskan bagi getah asli lebih panjang daripada getah terbukan. Boleh? Tak ada masalah. Atau nak buat terbalik. Panjang selepas pemberat dilepaskan bagi getah terbukan lebih pendek daripada getah terbukan. Boleh? Sebab kita bandingkan. Okay? Alright. Senang je. Memang senang. Okay. Yang ni terbalik. Boleh. Asalkan kita kena ada perkataan le, lebih. Sebab apa kita nak buat perbandingan kekenyalan getah bagi getah terbukan lebih kenyal daripada getah asli. Boleh, tak ada salah. Ataupunlah yang ketiga ni yang biasa murid-murid tulis. Getah terbukan lebih kenyal daripada getah asli. Boleh tak cikgu Syamiza? Eh uh, getah. Hmm. Ha bandingkan banding ni. Ah banding kan? uh, banding-banding boleh. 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 Ha. So ada banyak bentuk jawapan asalkan kita kena buat perbandingan dua keputusan ataupun dua pemboleh ubah yang kita gunakan. Okay, faham kan? Okay. Okay, okay. alright. So kita buat latihan lah. So Remy bercakap dia tak best kan? Kita buat class point satu point satu program sekali. Satu aktiviti kita tengok respon murid-murid Malaysia. Tapi hanya 200 orang yang paling awal saja yang boleh jawab. Ah, okay, 200 orang saja yang paling awal. So murid-murid tengok soalan kita. Okey, Raja 2 menunjukkan susunan radas bagi mengkaji hubungan antara ketebalan kanta cembung dengan jarak fokus. Dia bagi satu je gambar, tak membantu. Tetapi dia bagi jadual ketebalan kanta, jarak fokus. Okey, so dia minta binakan hipotesis. Ah, jom macam mana kita nak buat hipotesis? Sering nak tengok jawapan murid-murid seluruh Malaysia. Okey, dah ready? Kita masuk ke class point kita. Okey. Okey, senang saja murid-murid. Okey, buka classpoint.app. C L A S S P O I N T dot app. Yang buka dekat uh, browser kan. Lepas tu dia punya kodnya adalah 76541. Okey, serimi kecilkan sikit lah. Sayang, saya bukan tanya uh, pembuli ubah. Saya ingin tanya hipotesis. Okay, hypothesis dah dua orang dah hantar. Very good. Ha, ah, okey, saya so, tutuplah jawapan ni nanti orang lain tengoklah jawapan lain. Okey, tengok dia ada dari ketebalan hantar. Dia jar jarak fokus. Tebal sedana nipis. Boleh ukur tak tebal? Boleh ukur tak sedana? Boleh tak ukur nipis? Jarak fokus. Boleh tak ukur? Jadi kita nak guna apa? Perkadaran ke? Nak guna perbandingan? Okey, dah sebelas orang dah jawab. Come on. Okey, kita punya kod ialah 76541. Okey. Okey, tujuh, enam, lima, empat, satu. Okey, dah sembilan belas orang. Okey, kalau cukup, cukup tiga puluh orang, kita tutup lah. Boleh? Aa, ramai dah ni, dua puluh lima orang dah. Okey, cepat. Buka classpoint.app. Ha, ada yang jawab dekat ruangan chat, sir. Ah, semakin okay. tebal, tebal lah kantar, semakin panjang jarak fokus. Oh okey semakin panjang pula alamak panjang hmm. tu panjang tu panjang tu semakin uh. bertambah ketebalan sem kanta semakin bertambah jarak fokus. Ya yeah, okey very good. Okey. Alright, saya lah jawapan. Kita berhenti. Kita stop. Boleh tak stop sekarang? Okey. Okey, kita bagi 50 lah, 50 orang lah, 50 orang lah. Okey. Dia yang jawab semakin okay. tebal kanta semakin tinggi jarak fokus. Ah, pelajar Alamak. dia. Dia masuk dekat alamak. Okay, Okey, so save dulu. Okey. Okey, alright. So, alamak ada pula yang mengatakan semakin panjang. Ada yang kata semakin tinggi. Tak naklah macam tu. Seremi baru je cakap tadi kita gunakan apa? Kita gunakan apa? Okey, Seremi tunjukkan contoh Okey, siapa punya Nur Sabrina? Okey, orang yang kedua hantar ni. tengok jawapan Nur Sabrina. Sabrina kata apa? Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Okey, tengok tu Sabrina. Very good. Okey, yang kedua Seremi nak tengok siapa punya. Okey, Faiz. Semakin tebal kanta cembung, semakin dekat jarak fokus. Alamak, Alamak kenapa kat sini kita macam kurang nak cana-cana macam alamak ai okey kita mesti ada macam serimi kata tadi apa mesti ada kita punya bertambah ataupun berkurang okey mesti ada bertambah berkurang okey tengok tengok macam yang lain pula okey tengok yang lain pula semakin bertambah kita badan kita cembung semakin pendek, alamak, semakin pendek alamak semakin pendek Alamak semakin pendek Dua perkataan je sayang. Semakin bertambah ataupun semakin berkurang. Bertambah atau berkurang sahaja. Okey, tengok. Nampak tak pendek? Semakin pendek je nak fokus. Sebenarnya betul, tak salah. Tetapi serimi tak nak macam ini sebab mungkin dia akan mengganggu uh, jawapan sebenar. Okey? Alright. Ada kemungkinan ia boleh ditolak. Jadi hati-hati eh. Sebab tu serimi gunakan dua perkataan saja. Bertambah ataupun berkurang. Nampak tak? Okey. Semakin bertambah, Kembali kanta semakin bertambah jarak fokus. Okey Atika very good. Okey semakin bertambah kembali kanta semakin berkurang jarak fokus. Very good Muhammad Adib Zainal. Okey Wardah semakin bertambah kembali kanta semakin bertambah jarak fokus. Okey very good. Okey betul atau salah kemudian saya tengok bentuk jawapan dulu. Semakin berkurang kembali kanta semakin bertambah jarak fokus. Very good. Okey baguslah. Alright saya tak tengok semua. Sepangkah. Okey nak tahu jawapan dia ialah. Okey murid-murid tengok. Kita first year cari PM ni adalah PM kita. Ketebalan kanta, jarak fokus LAPB. Alright. Jadi awak tengok ketebalan kanta, Tebal. Jadi sederhana. Jadi nipis. Boleh bayangkan tak? Tebal. Besar. Lepas tu sederhana. Tengah-tengah. Lepas tu nipis. Besar. Sederhana. Nipis. So bertambah ke berkurang? Berkurang. Dia mungkin berkurang. Okay. Yang dekat bawah pula, dia tulis apa? Okay. Jarak fokus. So dia daripada lima. Jadi sepuluh. Jadi lima belas. Jadi semakin bertambah. bertambah. Okay, semakin bertambah. Jadi jawapan dia ialah semakin apa PM, semakin apa PB. Masukkan PM kita ke tebalan kanta. Masukkan PB jarak fokus. Step by step. Lepas tu yang dekat atas ni ialah berkurang tebal sedana nipis jadi berkurang. Lepas tu semak, jarak fokus semakin bertambah. So jawapan dia adalah semakin berkurang ketebalan kanta, semakin bertambah jarak fokus. Okey. Tapi Cikgu Syamiza dan Mugdu calon-calon SPM sekalian, kita juga boleh jawab secara terbalik. Apa maksud, maksud terbalik ni? Iaitu calon ini mungkin dia sekolah tafiz, sekolah agama. Dia baca jawi. Haa ah, nampak dia baca jawi. Maknanya dia baca terbalik. Hmm. Ah, dia baca tarik macam mana? Dia baca nipis, jadi sederhana, jadi tebal. So, nipis, sederhana, tebal. Maknanya apa? Bertambah. Bertambah. So, dekat atas ni jawapan lain dia boleh jadi bertambah. Ah, Okay. Kalau jarak fokus pula, 15. Ni, jadi 10. Jadi 5. Nampak tak? Jadi 15, 10, 5. Jadi berkurang. Okey. So jawap. Maksudnya, uh, okay, maksudnya pelajar ni kalau dia nak skor yang bahagian hipotesis ni, uh, dia memang yeah. kena tahu apa tu PM PB. Uh, so yang hujung tu betul apa dia kena hafal dia punya main point dia terus selas Betul. Semakin, semakin dash PM lepas PM semakin up. kosong PB. Ah, senang cerita uh, kosong tu apa? Semakin uh. apa PM semakin apa PB, semakin hmm. apa PM, semakin apa PB. Yang apa-apa itu dua perkataan sahaja bertambah berkurang, bertambah berkurang. Okey boleh? Okey. Nah senang kan? Okey. Alright. Uh, sering ni tak nak buat aktiviti lah sebab lambat kan? Okay, so ini pula kita ada apa PM kita? Sama macam yang tadi, mula-mula kita buat latihan tadi. So kita punya PM kita apa? PM kita ialah jarak objek dari kanta. kanta. Ah, okey. Apa PBB kita? Apa PBB kita? Size, Size image. image. Okey. So, sekarang ni dia kata buat hipotesis. Bila hipotesis memurid fikir, ada dua cara sama ada perkadaran atau perbandingan. Okey, sekarang ni jarak boleh ukur tak? Jarak. Boleh ukur. Size boleh ukur tak? boleh ukur. So kalau dua-dua boleh ukur, automatik gunakan kaedah perkadaran. Jadi perkadaran semakin apa PM, semakin apa PB. Masukkan dalam formula kita. Semakin apa jarak objek dari kantar, semakin apa saiz image. Nampak tak? Haa. Ah. Okey, sekarang ni nak isi bertambah atau berkurang dekat jarak objek. Okey, macam ni memurid. Okey, memurid bayangkan dekat kosong pusat optik ni adalah kosong lah. Okey, F ni mungkin 10. 2F ni ialah 20. 3F ni ialah 30. Okey. Gambar yang pertama ialah dekat 20. Jarak dia ialah 20. Dari 20 cm ke contohnya daripada pusat optik. Okey. Gambar yang kedua tu. Okey. Ni ialah kosong. F ni ialah 10. 2F ni ialah 20. 3F ni ialah 30. So dia dekat mana? Dekat 10 dengan 20. So kemungkinan dia adalah 15. Macam tu. Betul? Jadi okay. 20 jadi 15 bertambah ke berkurang? berkurang? Berkurang. Berkurang. Ah, tengok saiz image pula. Okey, ni saiznya kecil. Ini saiz dia besar. So kecil jadi besar, dia ber bertambah ke berkurang? bertambah. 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 Yes, so itulah bertambah. So jawapan penuh kita ialah semakin berkurang jarak objek dari kanta, semakin bertambah saiz image. Ah ha, tengok popcorn cross tu. Ha, bagus, pandailah. Ha, uh, okay, ada ni Siti Nuraisyah dia tanya, sir boleh bagi contoh jika maka. Ha. Hmm. Okay, nak bukti jika maka. Boleh, tak ada masalah. Okay. Alright. So, okay jika maka macam mana? Okay, so ambil whiteboard lah eh. Kejap eh. Saya ambil oh, whiteboard je. Okey. Okey. So nak nak jawab jika maka eh. Okey senang je. So kita punya formula jika PM apa koma maka PB apa titik. Ha, macam tu. Ha, tu formula dia. So apa ha, PM kita tadi? Semua kena screenshot formula ni lah. Senang sikit. Ah, memang. Yes. Inilah formula dia. Jangan ubah-ubah. Sampai. Ha, dah sampai macam dia. mana ubah je kan? Yes. Yang penting cik jantung kita. Dah ada PM ada PB. Masuk dalam formula. Haa macam tu. Senang. Okay so PM kita tadi adalah apa? PM kita adalah jarak objek dari kanta. Ah, alamak sepunya pen tak berapa nak baik pula malam ni ha dia start, start. okey alright kemudian apa kita punya pb apa pb kita size gigi kita image. adalah size image size image okey alright Sekejap eh size image ah dia tak Alamak. tak naik lah sir. Hmm. dia tak dia sangkut-sangkut ke je ya okey Ya, okay, ah, dah keluar dah. Ha. Okay, size image. ah macam tu, betul? Ha. Ah. So, yang dekat belakang ni, apa-apa ni, dua perkataan je Cikgu Syamiza. Iaitu ha. apa Cikgu Syamiza? Bertambah ataupun berkurang tadi eh? Yes. Okay, yang atas tadi tu, jika daripada jarak dia 20, pergi ke jarak ha. dia 15. So, berkurang. Ha, berkurang. Yes. Lepas tu, koma. Bawah dia pula. Hmm. Saiznya daripada kecil jadi besar, kecil jadi besar so bertambah. Bertambah. Ha. Ah. Ah, Ala mak. Ada dapat hipotesisnya. Yes. So betul satu markah hipotesis. Okay. Senang tak? Ah senang sangat saya nak skor ah, ni. Tapi tu iya memang sangat senang okey alright so jangan risau okey jangan ri risau kita ada cara dia okey so nanti tak apa boleh dengar ulang-ulang -ulang kali selepas ni kalau rasa nak lebih far, faham faham okey alright jom kita sambung eh okey alright Ini saya minta nak lah nak cepat kan okey ada orang dah tanya dah sepemahatian macam mana okey alright yang ini pula cikgu uh, Syamiza okey okay. yes, sekarang ni dia bagi gambar ajar lepas tu dia bagi jadual Alamak, tadi Sir cakap kata jadual kiri yang kanan je. Atas ke kan bawah Mas. je. Sekarang ni ada satu, dua, tiga, empat pula kolom pula. Eh, Sir Amy ni, ni main-mainkan kita banyak pula, ya. Eh, hey, tak apa. Relax. Dia ada cara dia. Kebiasaannya, walaupun dia ada banyak kolom, yang paling depan ialah PM, yang paling belakang ialah PB. Hmm. Nampak tak Sir Amy dah bantu? Hmm. Haa. Ah, okay. Yeah. okay. Sekarang ni soal tanya, nyatakan hipotesis bagi eksperimen di atas. Okey. Bila cakap hipotesis dia, murid-murid, calon-calon yang menonton sekarang ini, awak kena fikir, kita nak gunakan perkadaran ke nak gunakan perbandingan? Nak gunakan perba perkadaran ke perbandingan? Okey, kalau perkadaran, dua-dua PM dan PB boleh diukur. Okey, pemanjangan dawai boleh ukur? Boleh ukur. Jenis dawai boleh diukur ke tak boleh diukur? Boleh bagi jenis jenis boleh tak jenis eh, ni ko jenis. jenis tak boleh jenis tak boleh ya. mana jenis 5 5 cm jenis mana boleh 5 ya. kg ya. tak boleh tak boleh tak jadi boleh. kalau tak boleh automatik perkadaran ditolak ke tepi jadi ke, uh, jawapan yang kita ada ialah secara perbandingan. perbandingan jadi kita nak bandingkan apa kita nak bandingkan antara jenis panjang dawai x dan y selepas ia ditarik menggunakan pelayar Okay? Alright. Jadi, jawapan dia ialah, okay macam ni. Jawapan dia ialah, letak PB dekat depan. Pemanjangan dawai. Lepas tu bandingkan, bandingkan logam, apa, logam X. Dia ialah 0.6. Panjang ke pendek? Satu lagi ialah 0.8. Lebih pendek dari, apa, logam Y. Sering ni, kalau saya nak buat terbalik boleh tak? Boleh tak ada masalah contohnya ialah pemanjangan dawai okey cetuk okey pemanjangan dawai logam Y lebih apa lebih panjang dari logam X pun betul satu markah nah senang tak senang kan ha yeah. uh, okey alright jom sekarang ni Sereminat try okey kita buat uh, ke class point satu aktiviti Okey, semua so murid, murid kita ada dua bika. Dua-dua tu diisi dengan air suling. Kemudian kita letak paku besi, satu paku keluli. Alright. Selepas lima hari, kita dapati paku besi berkarat, paku keluli tidak berkarat. So, apa kita punya PM? PM kita ialah jenis paku. Okay? Atau jenis bahan pun boleh juga. Lepas tu PB kita apa PB? Okey, TV kita apa? Ayuh. TV kita ialah pengaratan Ayuh. paku. Pengaratan paku. Kalau nak kata, nak gunakan kakisan, boleh tak? Kakisan paku? Boleh. Tak ada masalah. Diterima. Okey. Alright. Soalannya sekarang. Kita nak buat pekadaran ke perbandingan? Okey. Jenis. Boleh ukur tak Jenis tak boleh ukur. Jadi kadaran tak boleh. So yang boleh ialah perbandingan. Okay now kita tengok apa pelajar-pelajar seluruh Malaysia. Okay cuba jawab. Okay masuk dekat class point yang ini. Okay kod yang sama juga 76541. Ah, ha, kita dah bagi PM dengan PB dekat situ dah. Okay come on jom kita main aktiviti sikit. Bosan sik dengar je kan. Ha, ah, type dekat tangan cepat. Tengok jawapan awak. Apa kita punya hipotesis kalau untuk kes ini? Okey, kita bagi. Okey, satu orang dah masuk. Very good. Dua. Okey, class Kita punya class code kita adalah 76541. Okey, tujuh enam lima, empat satu. Okey. Dah dua orang dah. Come on, mana pelajar-pelajar Malaysia ni? Okey, yang ada dua ribu tujuh belas orang sekarang ini. Mana orangnya, orangnya? Come on. Okey, dah enam orang. Good, tujuh. Okey, lapan orang, sembilan orang, sepuluh. Okey, sebelas orang, 12, Come on. Pelajar-pelajar Malaysia. Come on, laju sikit. Okey, yang aktif belajar ya, ni. ni okey, Cikgu Syamiza, pelajar yang aktif ni, definitely dia akan cemelang. Betul ya, tak? Ya, betul. Betul-betul. Ha. Nah, jadi, kita kena aktif. Kita kena belajar aktif, okey. Barulah kita akan rasa seronok, kita tak rasa terbeban. Okey, kita enjoy untuk belajar. Okey, dah 23 orang. Okey, 50 orang sering ditutup. Come on. Yang paling laju. Okay, uh, pelajar boleh tengok dekat dia punya screen share untuk classpoint.app dengan class code 76541 eh. Ha, uh, sebab Betul. ada orang kata cikgu not valid, invalid kenapa. Okay, classpoint.app dot uh, app dia punya lah. Okay, tapi sayang dah ada 200 orang dah masuk dekat dalam ni sebenarnya. Dah, dah penuh dah 200 hmm. orang oh, tu. dah penuh dah. Uh -uh. Okey, tak apa kita cuba lagi lepas uh, ni uh. kalau cepat cepat masuk. Okey. Ah, uh, sudah kita memang sporting lah malam ni. Ah. Uh. Ya, yeah, sangat-sangat sporting, sangat-sangat hebat. Okey, dah 33 orang dah. Okey. So, Serim nak tutupkan je eh. Alright, so close kan. Okey, ini jawapan-jawapan kita punya peserta pada malam ini kita tengok satu persatu lah ya. Yeah. Okey, so save dulu. Okey, apa-apa save dulu. Takut hilang. Okey, okay. baik. Alright serta so, apa jawapan calon-calon kita. Alamak, Muhammad Aikal dia tulis Al-Fatihah. Ha? Al-Fatihah ni siapa? Makwa kau. Eh. <laughs> okay. Alright. Kita tengoklah jawapan calon-calon kita eh. Alright. So, sepangkah. Okay. Kistanajah. Ha, pengaratan paku besi lebih berkarat berbanding paku keluli Okay. Lebih berkarat kat sini boleh diterima. Okey. Jika paku besi digunakan, maka pengaratan paku lebih cepat. Alamak. Raja Nurlina Nasuha. Okey. Jika maka ini kalau dia boleh diukur. So macam kurang sesuai eh. So tak boleh. Okey. Uh, Puvendran. Paku je. Masya Allah. Salah Puvendran. Okey. Pengatan paku besi lebih cepat banding paku li. Very good. Asya Baharudin ni. Ha, uh, kalau dia hadiah ni, sering nak hantar hadiah. Okay. Muhammad Afiq Hakim bin Zaini. Paku besi lebih berkarat daripada paku li. Betul. Pandai. Okay, next. Uh, Aloy lebih tahan kakisan berbanding logam tulen. Very good. Betul juga jawapan Atika ni. Paku besi cepat berkarat. Very good. Pengantan paku lebih cepat tinggi daripada paku luli. Betul. Paku lebih tahan terhadap kakisan berbanding. Betul. Paku besi lebih berkarat daripada paku luli. Betul. Nuri Okay. L LJY. Steel nail is more resistant to corrosion than iron nail. Correct. Good job. Okay. Pengantan paku besi lebih cepat. Good. Kakisan paku lebih cepat. Okay. Aina ni asal kosong ni nak blank ke? Okay. Jenis paku Oh, besi lebih cepat berkarat berbanding Okay, very good, betul Pengaratan paku besi lebih berkarat daripada paku Betul, kaku berkarat eh, lebih berkarat Daripada paku, alright, betul, okay Itu saja saya nak tunjukkan Okay, alright, keep Okay, so tahniah Kepada mereka yang dah menjawab Okay. So sekarang ni Seremi nak pergi ke slide kita yang sepatutnya. Okay. So jawapan dia memang betul. Okay. Calon-calon kita memang pandai. So jawapan ni adalah semakin. Kita boleh guna semakin-semakin sebab itu adalah perkadaran. So kita kena bandingkan. So paku mana yang lebih cepat berkarat? Paku yang lebih cepat berkarat ialah paku apa? Paku ber besi. So murid-murid boleh -murid -murid cakap apa? Pengaratan paku besi lebih cepat daripada paku keluli. Ataupun nak terbalik, pengaratan paku keluli lebih lambat daripada paku besi. Macam itu. So pandai. Murid-murid Malaysia sangat hebat. Okay. So habislah hipotesis. Sekarang ni Serimi nak masuk pula kepada hubungan. Ah, Cikgu Syamizah, nampak tak yeah. slide sekarang? Ah, nampak. Membuat okay. hubungan. Okay. Membuat hubungan. Alamak tadi, hipotesis. Sekarang ni hubungan pula. So macam mana kita nak buat hubungan ni ya, murid-murid? Okay, macam ini. Hubu hubungan ialah hubungan antara PM dengan PB. I sama lah macam hipotesis tadi. Ya, murid-murid. Calon-calon SPM. Kalaulah soal hubungan keluar, jawablah secara perkadaran. Titik koma jangan ubah-ubah. Faham ke tak faham? Okey. Kalau hubungan gunakan ilmu hipotesis tadi untuk buat perkadaran, itulah cara dia. So boleh cakap semakin-semakin jika maka yang apa-apa itu -apa dua perkataan saja bertambah atau berkurang. Kalau tak percaya, jom tengok contoh soalan SPM. belajar ah, boleh screenshot ya eh, yang ni. Ha, ah, okay. ha, boleh screenshot. Ha, ah, okay. Ha. Ah. Okay, eh, sering bagi masa untuk screenshot. Okay, dah. Okey, yeah. Okay, jadi nampak tak kita belajar hipotesis tadi tu walaupun kita Um, ya. Okay. Okay, alright. Sekejap eh. Okay, walaupun kita kita belajar hipotesis tadi tu panjang, sebenarnya ia banyak akan digunakan berulang-ulang kali. Contoh soalan SPM macam ni. Nampak tak? Okay, apakah hubungan antara bilangan koloni mukor dengan masa? Dia kata apakah hubungan murid-murid nampak tak perkataan hubungan ni Kalau dia kata hubungan murid-murid kau tak payah nak pening-pening kepala Kalau hubungan mesti jawab secara perkadaran So apa formula perkadaran kita? Semakin apa PM koma semakin. bawah dia semakin. semakin apa PB titik Okey, nah. Setiap formula tu ha, senang. Ya, ya Allah ya Tuhanku. Soalan dah cakap dah, apakah hubungan antara bilangan koloni so ambiklah bilangan koloni mukur dengan masa. So mana datang dulu? Koloni datang dulu ke ataupun masa? Okey, mestilah masa. Jadi masa ialah kita punya PN, Pb kita ialah bilangan koloni mukur Nampak tak? Okey. Jadi pindah kat dekat dalam formula kita masa dekat atas PM PB dekat bawah bilangan. Okey, bilangan. Ah, cikgu -cik macam saya punya pen ni malam ni dia buat hal pula ah, kalau aku titik dia sekarang. Ha. Okey. Beli baru. Ah, itulah. Okey, jap saya ambil cek pen lain. Boleh tak? Okey. Okey. Okay. Okay. Alright tak boleh juga ya. Yeah. Okey, alright. Bilangan koloni, koloni ya bakteria. Ke. Ah, masuk kat situ. Jadi yang dekat apa-apa ni cikgu Syamiza nak tulis apa? Cikgu Syamiza? oi. Ah, semakin bertambah ataupun berkurang ya saya? Ya, yeah, betul. Okey, kalau masa, kalau masa memang bertambah definitely, confirm. Ya. Yeah. semakin bertambah masa. Nampak tak? Untuk dia punya PB, bilangan koloni veteran ni ikut kat soalan awak lah. Depend dekat soalan. Tengok dekat jadual ke, dekat gambar okay. raja ke, okay? Depend, okay? Kalau bilangan koloni semakin banyak, bertambahlah. Kalau bilangan koloni semakin berkurang, berkuranglah jawapannya. So, dekat situ bertambah ataupun berkurang, okay? Satu markah. Nampak tak soalan SP macam tu Cikgu Syamiza? Hmm, senang sangat macam ni. Memang senang. Ya, Haa. Iya, jadi tukar persepsi kita subjek sains tu senang, okey? Yeah. Semua okay. semua dah ada dah dalam uh, soalan dia punya jawapan dia tu. Uh, betul. Kita... Yang penting kemahiran teknik yang Cik Seri ajar tu tolong pegang genggam simpan dekat dalam hati, simpan dalam minda, luahkan nanti masa peperiksaan SPM contoh kan? Ha. Betul. Okey, tak gitu Cikgu Shamiza. Ha. Ya yeah, betul Cikgu Remy. Alright. So tengok seterusnya ialah berdasarkan graf nyatakan hubungan. Nampak tak hubungan? Bila nampak je hubungan tak payah nak pening-pening formula ni ialah semakin apa PM semakin apa PB. So baca apa? Diameter kuasa jernih ni apa? Ini ialah kita punya PB. Kepekatan penicillin ni apa tak? Penicillin apa? Penicillin ni ialah kita punya antibiotik. So dia ialah kita punya PM. Okay? So apa kita jawapan kita? Semakin apa kepekatan penisilin bawah dia ialah semakin apa diameter kawasan jernih. Ah ha, macam tu. Faham tak? Ha? Eh? Okey, alright. Seterusnya. Okey. Itu ialah hubungan. Okey, tinggallah hubungan. So ingat hubungan kena gunakan secara perkadaran. Okey, now kita pergi ke pemerhatian dan juga inference. It is a Se hmm. ada uh, student tanya Syukrin. Okay dia tanya hubungan okay, boleh guna jika maka ke sir? Oh okay jika maka alright jika apa PM eh, sorry jika PM apa maka PM uh, PB apa boleh tak? Sebenarnya boleh. Boleh sayang. Ni kan Selim kata ni semakin Aha. boleh jika maka uh, boleh. Ah, uh, screenshot siap-siap bahagian ni. Ah, uh. uh. Okay, dia punya pembina dia ni. Yes, yeah. so boleh. Asalkan dia adalah perkadaran Hubungan boleh guna semakin-semakin atau jika maka. Faham tak Syukri? Ha, Arab Syukri fahamlah eh. Okey baik. Okey boleh tak Serimi beralih kepada kemahiran yang seterusnya. Ada banyak formula lagi ni. Rugi kalau kita tak belajar betul-betul malam ni. Okey. Baik. So kemahiran yang seterusnya ialah membuat pemerhatian. Satu markah. Membuat inferen pun satu markah lagi. Ya Allah ya Tuhanku Serimi ni. Kenapalah dia buat gabungkan pemerhatian dengan inference satu slide. Ha, kenapa dia gabung? Kedekut Serimi ni eh. Dia dia nak cepat habis. Oh, senang kerja Serimi ni. Okey, sebenarnya ada sebab. Okey. Kenapa Serimi gabungkan dia satu slide? Sebab pemerhatian dan inference ini dia adik-beradik. Haa. sedang cerita. Adik-beradik. Maknanya ialah pemerhatian tu ialah abang, kakak dia. Inference tu ialah adik dia. Okey. Cikgu Syhamiza, kalaulah Cik. katakan a kalau katakan pemerhatian tak ada, boleh tak inference keluar? Uh, boleh uh, sebab itu jangkaan kita kan? Ha ah, uh, uh, tapi jangkaan itu mesti berkaitan dengan pemerhatian. Kan? Oh, uh, okey. Jadi pemahatian. maknanya ha, uh, maknanya Cikgu Shamiza, kalau hmm. kita, kita nak buat inference, mesti ada pemerhatian. Faham tak? Okay. Ha, uh, okey. Itu cara dia. Okey, baik. So Serimi pergi ke pemerhatian dulu, okey? Alright. So, pemerhatian seremi. Okay. Pemerhatian itu jawapan mestilah yang dapat dilihat menggunakan mata. Tengok mata seremi ni. Gunakan mata. Jangan keluar. Jangan jauh daripada soalan. Daripada gambar raja, daripada keputusan. Jawapan anda mesti menerangkan apa yang kita dapat lihat, dapat diperhatikan. Sebab tu namanya adalah pemerhatian. Okey, Dari raja jadual ke keputusan eksperimen. Mesti gunakan dekat dalam gambar raja, dalam jadual, dalam kertas soalan. okey? Dan kena cari PB. Iaitu keputusan ke hasil ke pematian ke daripada raja. Okey, Kenapa PB? Sebab PB ialah jantung bagi pematian. Okey, So untuk jawab pematian ini murid-murid, dia ada dua kaedah. Ada dua cara. Okey, kenapa ada dua ada dua cara? Dia bergantung kepada penyoalan soalan. Macam mana bentuk soalan? Kalau soalan tertanya, berdasarkan eksperimen di atas, nyatakan pemerhatian anda. Itu ialah umum. Maknanya dia tak cakap, awak buatlah pemerhatian keseluruhan kepada eksperimen tersebut. Itu ialah umum. Kalau dia adalah secara spesifik, maksud dia macam ini. Okey, kita ada gambar rajah 1A, ada gambar rajah 1B. 1A, 1B. Soalan tanya, dia cakap macam ni. Dia tanya macam ni. Nyatakan pemerhatian bagi rajah 1A. Nampak tak? Jadi membuat tutup mata, jangan tengok dekat B. Spesifik dekat rajah 1A sahaja. Okay? Kalau dia kata berdasarkan eksperimen di atas, nyatakan pemerhatian pada rajah B tutup gambar A tu. Jangan tengok gambar A. Tengok gambar B saja. Okay. Alright. Serimi fa agak fahamlah eh apa yang Serimi cuba sampaikan. So, kalau umum, dia kata berdasarkan eksperimen nyatakan pematian anda. Umum saja. Ada gambar A, ada gambar B. So, murid-murid, buat perbandingan. Macam kita buat hipotesis tadi, ingat tak? Letak PB dekat depan, bandingkan dua rajal atau dua objek. Okay. So, buat perbandingan. Sama macam perbandingan pada kita punya hipotesis tadi. Okey, contoh. Dia bagi gambar paku keluli dengan paku besi tadi tu. Dia biarkan lima hari. Jadi kita nak buat apa kalau pemerhatian? Pemerhatian kena buat perbandingan. Jadi awak cakaplah uh, paku besi lebih cepat daripada paku keluli. Nampak tak? Sama je macam jawapan hipotesis tadi secara perbandingan. Itu ialah kalau jawapan secara umum. Okey. Kalau spesifik pula, murid-murid perangkan pada gambar itu sahaja, iaitu berlaku perubahan. Okey, contoh eh. Contoh. Okey, ada gambar A, ada gambar B. Gambar A ni dia air suling, gambar B pun air suling. Gambar A ni dia letak alkohol, etanol. Etanol tak ada warna. Dia letak etanol. So paras air meningkat warna tak ada perubahan. Okay, dia tak ada color, Okay, colourless. Tiada warna. Yang B pula, okay, saya lukislah gambar. Tak faham nanti kan? Okay, yang A, okay, ada bika. Okay, so dia tak air suling. Okay, ini adalah air suling. Okay, yang B ini pula, dia letak apa? Dia letak air suling juga. Okay, ini adalah Raja A, ini Raja B. Satu A, satu B lah contohnya. Yang ini dimasukkan dengan alkohol. So paras air meningkatlah, naik atas. Yang B ni pula dia letak uh, minyak masak. Okay. Uh, Cikgu Syamiza, kalau kita letak minyak dekat air, apa jadi dekat minyak tu? Apa dia? Letak. Minyak masak dekat air suling, apa jadi? Dekat air suling, dia terapung. Uh. Ah ha, dia akan terapung dia dia kurang tumpat kan. So yeah. dia tidak larut dekat dalam air suling kan betul. Alright. So dia kata ialah berdasarkan eksperimen di atas apakah permatian pada raja A? E? So murid-murid tengoklah dekat A e sahaja. B ni jangan tengok. Macam tu. Jadi murid-murid bagi penyataan perubahan pada raja tersebut. Bila kita letak alkohol apa jadi dekat dia? Awak boleh cakap apa? tiada perubahan warna contohnya ialah larutan tidak berwarna okey ataupun awak cakap paras larutan meningkat ataupun isi padu air uh, sorry isi padu larutan bertambah nampak tak so bagi penyataan bagi raja itu saja okey tetapi kalau calon cakap apa dia kata ialah um, awak cakap alkohol melarut di dalam air suling Cikgu Syamiza agak-agak betul ke salah? Alkohol? Alkohol melarut. Okey, dia nampaklah. Dalam ha? ni tak ada perubahan warna. Dia kata alkohol melarut dalam air suling. Betul ke salah? Hmm, salah. salah? salah. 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 Yes, betul Cikgu Syamiza pandai. Sebab apa salah? Sebab melarut tu kita nampak ke molekul-molekul tu nampak ke? Cikgu Syamiza guna mata nampak ke? Ah ha, tak nampak tak nampak sebab tu yang kita dapat dilihat atau perhati gunakan mata ramai uh, calon ada hati. ada student hmm. lagi dia tanya ah uh, dia tak hmm. boleh lagi still nak be uh, tak berapa faham antara pemerhatian dengan inference ni sir. ah uh, dia seresa terangkan lagi sekali Maybe dia oh. tak faham apa tu maksud inference tu Oh okey alright okey sabar inference belum sampai lagi selimi hmm. tengah-tengah pemerhatian dulu okey Alright. Okay. okay. So pemerhatian itu macam Serimi kata, uh, kalau dia secara umum buat banding. Macam hipotesis tadi, perbandingan. Tapi kalau spesifik macam Serimi baru diterangkan terangkan pasal alkohol dengan air suling ni. Jadi murid-murid tengok mata pada A saja, Jangan tengok dekat B sebab dia kata berdasarkan uh, raja A. Apakah pemerhatian anda? So jangan tengok B. Okay. So apa yang awak nampak? Awak nampak paras air larutan meningkat. Okay, awak nampak isi padu dia bertambah. Awak nampak dia tak berwarna. Okay, yes. Itu ialah jawapan dia. Tapi kalau calon kata uh, membentuk larut apa, awak cakap alkohol melarut di dalam air suling. Itu bukan pematian. Sebab kita tak nampak proses larutan. Tak boleh nampak. Tak nampak molekul alkohol, tak nampak molekul air. So, jangan buat andaian. Kita buat kalau pematian apa yang kita nampak sahaja. Okay. Sekarang ni saya nak masuk inference, Barulah nak masuk inference So apa itu inference? Inference ini ialah kita memberi penjelasan Seri me nak padam sikit Okey mana pemadam Seri Mi? Okey Seri nak padam Okey alright Padam, okey baik Saya so, nak conteng balik Okey so inference okey macam saya cakap tadi inference ini Dia akan hadir selepas ni ada pematian Okey, biasa soalan akan keluar macam ni. Nyatakan pemahatian, bla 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 Lepas bawa pemahatian tu, dia akan tanya, nyatakan inference. Jadi, dia ada adik-beradik, dia ada kaitan. Tetapi, seremi tengok pattern soalan 2-3 tahun kebelakangan ini, dia tak bagi pemahatian pun. Tiba-tiba je -tiba keluar inference kat soalan tu. Jadi, murid-murid, walaupun dia tak tanda, ha, walaupun dia tak bagi pemahatian tu, murid-murid tetap kena buat pemahatian dulu. Baulah boleh jawab inference macam tu. Faham tak? Cikgu Syamiza? Ya. Yeah. Ha. Jadi inference tu apa? Inference ni adalah bagi sebab. Bagi penjelasan. Kenapa berlaku? Kenapa pematan jaya macam tu? Macam tu. Kenapa jadi macam tu? Ha. So dia adalah alasan biasanya pada perbezaan pada kita punya PM. So ingat pematan tengok dekat PB. Keputusan dia macam mana? Inference dia tengok dekat PM. Apa yang kita gunakan? Bahan apa yang kita gunakan? A, faktor apa yang kita ubahkan Yang menyebabkan keputusannya macam tu So inference tengok dekat PM Okay Formula dia Nak jawab macam mana Formula dia ialah Pemerhatian Tambah kerana Tambah alasan Mesti ada pemerhatian Mesti ada perkataan kerana Sebab inference ialah bagi sebab Tambah alasan Alasan tu tengok dekat mana Tengok dekat PM Okay Contohlah kita tengok macam sedar lalang sedar lukis story kan Okay Gambar dia ialah Uh, alkohol campur dengan air suling. Pematian kita apa? Isi padu uh, larutan meningkat atau bertambah. Itu pematian kita kan? Soalan tanya, apakah inference anda? Jawapan awak, isi padu larutan bertambah kerana alkohol melarut dalam air suling. Uh, macam tu. Baulah melarut tu jadi jawapan bagi inference. Faham tak Cikgu Syamiza? Ha, boleh. boleh ha, ha, macam tu. Okay. Jadi mesti ada pemerhatian. Baulah kita bagi sebab itu jadi inference. Okay. Jom tengok contoh soalan. Okay. Contoh soalan kita ialah Raja menunjukkan eksperimen untuk mengkaji uh, tekanan yang dihasilkan oleh bongkar logam P dan juga bongkar Q yang berbeza luas permukaan. Okay. So dia bagi awak satu bongkar P luas muka dia kecil Kata bongkar logam Q, luas permukaan dia besar. Okay. So, apa hasil dia? Apa keputusan dia? Yang P ni lekukkan dia dalam, yang Q tu lekukkan dia tidak dalam ataupun cetek. So, dapat je soalan. First kali cari jantung soalan. Apa jantung kita? PM dan juga PB. Alright. So, apa yang kita ubah-ubahkan? Tengok apa kita bezakan? Luas tapak akan. Luas, ha, luas permukaan tapak apa? Bong bongkah. Okey. Apa PB? PB apa keputusan dia? Apa hasil dia? Hasilnya dia ialah kedalaman. Kedalaman apa? Lekuk. Lekukan. So, kedalaman lekukan plaster seen. Okey. So itu adalah kita punya jantung. Bila dah ada jantung, barulah kita boleh jawab hipotesis, boleh jawab hubungan. Sekarang ni nak jawab pematian. Okay, now soalan tanya. Nyatakan pematian bagi eksperimen di atas. Maknanya secara umum. Kalau secara umum murid-murid, jawablah secara perbandingan. Macam mana jawab perbandingan? PB letak di depan. PB letak di de depan. So apa tu PB kita? Kedalaman lekukan. Kedalaman dalam lekukan ni ialah PB letak dekat depan. Okey, bandingkan P ke ataupun Q lebih dalam. Kedalaman lekukan P lebih dalam sebab bandingkan Lebih dalam daripada lekukan pada Q. Okey? Sebab tengok apa? Tengok dekat PB. Pemerhatian tengok dekat mana? PB. Ha macam tu. Hasil dia. Okey. Lepas tu soalan tanya apakah inference bagi pematian ataupun apakah inference bagi eksperimen di atas? Jawapannya macam mana? Salin pematian. Nak salin dekat mana? Salin sampai dalam. Lebih apa? Lebih panjang ke? Lebih cetek ke? Lebih panas ke? Sampai lebih apa? Salin pematian. Macam tu. dalam lekukan pesin P lebih dalam. Lepas tu tambah perkataan apa Cikgu Syamiza? Ya. Kera? Hmm. Ah. Kerana. Kerana. Mesti ada kerana sebab kita nak bagi sebab. Kenapa? Kerana. Kerana yang tadi. Yes. Daripada yes. formula yeah. Betul. Pandai. So, mesti ada kerana. Jadi, bila ada kerana, hmm. okay, kita bagi penjelasan. Penjelasan hmm. tu tengok dekat mana? Tengok dekat PM. PM. Okay, PMP ni ialah ni. Dia kecil kan? Kecil kan? Tengok PM luas tapak dia besar kecil. Kecil kan? Tulislah. Luas tapak bongkarnya lebih kecil. Ni apa? ini ialah kita punya PM. Hmm, senang. Senang. Jadi kita nak tambah sikit. Gunakanlah konsep ilmu sains dan belajar. Kenapa luas tapak kecil tu dia boleh dalam? Sebab tekanannya tinggi. Macam tu. Hmm. Uh, okay. Seremis, so, saya punya pemahaman terbalik lah. Contoh saya cakap kedalaman lekukan pasasin pada Q lebih cetek daripada lekukan pada Q, pada P. Terbalik. Terbalik. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Apa inference awak? Salin. Apa salin? Kedalaman lekukan pasasin pada Q lebih cetek. Macam tu. Tambah kataan kerana. Kenapa? Luas permukaan bongkar lebih besar mempunyai tekanan yang rendah. Macam tu. Okay. Alright. Okey. Ni contoh lain lah eh. Okey, Seremi tak nak terangkan ini. Okey, ni pun tak ada sempat eh. Sebenarnya ada banyak bahan Seremi nak tunjukkan. Okey, tapi sebagai Uh, tak uh, Seremi boleh kongsi tak bahan-bahan ni? Uh, nanti saya akan kongsikan dalam grup uh, telegram seminar anak cemerlang. Kalau ada bahan Boleh, yang nanti Seremi terangkan. Okey. Alright, Seremi okay. akan sharekan dekat Cikgu Syamizah. Cikgu Syamizah akan blastkan kepada anak-anak. Oh. Supaya kita, matlamat kita bukanlah untuk apa. Kita nak pelajar-pelajar pada malam ini dapat ikhlas. tu je. Hmm. Okey. Okay. Ah, okay. Baik. Baik, seterusnya. Okey, kita tengok. Okey. Alright. Awak tengok eh. Uh, kita nak buat graf pula. Okey, kita buat graf. Kita cuba akan cepatkan sikitlah. Okey, graf ni membekalkan sebanyak dua markah. Okey, sebanyak dua markah. Okey, sebanyak dua markah. So, kenapa penting? Dua markah tu penting. Sangat besar. So, untuk sains teras SPM murid-murid sekalian, awak kena tahu nak buat graf. Okey, nak buat graf. Okey, dia ada dua saja. Graf garis lurus ataupun lengkung. Garis lurus atau lengkung. So, awak lupakanlah kalau kat dalam ni ada matematik ke, ada belajar ekonomi ke, perniagaan ke, untuk sains. Kalau dia kata lukis graf, dekat fikiran awak mesti ada dua saja, iaitu garis lurus, garis lengkung. Dua je. Eh, jangan buat lain. Okey, masalahnya ialah calon-calon SPM ni bila kita graf, dia lukis petak-petak. Petak-petak ini sebenarnya ialah ialah carta palang. Sama ada histogram ataupun carta bar. Jadi kalau dalam soalan sains SPM, dia dah cakap dah, lukiskan histogram macam ini. Lukiskan carta bar macam ini. Kalau dia kata lukiskan graf, sama ada graf garis lurus atau garis lengkung. So, janganlah buat petak-petak tu. Faham tak? Alright? Uh, okay. Alright. So, sekarang ni garis lurus. Okay, macam ni nak buat garis lurus? Okay, sering nak padam lah. Uh, Turn ter over chonting pula. Uh, okay. Okay. Excited kan? Harap-harap murid-murid pun tak penatlah belajar malam ni kan? Okay? Okay. Okay. So, kalau garis lurus ni murid-murid. Okay. So, bila kita buat graf, kita plotkan daripada jadual plot, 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 plot. Okay, yes. Awak nampak dia lurus kan? Okay. Seremi so, boleh tak buat saya buat dot, dot, dot? Boleh, tak ada masalah. Syaratnya mesti pada koordinat yang betul. Pada grid yang betul, okay? So, kita nak cantumkan. Okay. So, kita cantumkan. Gunakan pembaris. Zap, lurus dulu. Okay? Gunakan pembaris. Alright. Kalau garis lengkung pula, awak dah cantumkan, cantum, cantum, cantum. Eh, melengkung lah. Okay, melengkung lah. Jadi jangan gunakan pembaris. Awak free hand. Garis tu mesti licin. Okay. Free hand. Macam ah, tu. Ah, seriminya ah, tak, tak licin lah sebab seriminya buat sekali je kan. Okay. So mesti licin. Alright. Itu ialah kemahiran buat graf. Okay. Peringatan. Kita calon sains SPM yang dapat A+, kena jadi pandai tapi kita tak boleh pandai-pandai. Ah, apa maksud pandai-pandai tu? Okey, masuk pandai-pandai ni cikgu Syamiza ialah oi. Dia tengok benda tu tergantung kan. Dia cantumkan sampai dekat bawah tu. Ha. Ah, tarik. Ini dinamakan dia sebagai pandai-pandai. Dia tak suruh pun, tak ada pun perlu kat sini, tak ada plot pun. Kenapa nak nak cantumkan? So jangan gariskan lebih-lebih ataupun yang nak bagi terlebih kat atas ni. Pun jangan, tak boleh. Walaupun seinci ia akan diambil kira. Jangan pandai-pandai tambah. Okey? Yang dekat bawah ni pun sama. Janganlah nak cantumkan ni sampai kat bawah. Sebab saya belajar matematik, cikgu matematik ajar, kena buat bentuk senyum ke, bentuk bukit ke sampai dekat paksi tu. No, itu matematik. Jangan kena mengena. Tak ada kena mengena. Ini adalah sains. Kalau dia tergantung, biarkan dia tergantung. Okey? Alright. Pesanan seremi yang kedua. Mulai tahun SPM 2020, kertas peperiksaan calon-calon dah tidak ditanda secara uh, fizikal. Dia ditanda secara digital. Maknanya kertas soalan calon-calon awak semua ni akan di-scan. Bila dia scan, bila dia scan, okey, kesannya ialah kalau calon gunakan pensel bukan 2B yang berprestige. Ah, ha, maksudnya ialah pensel bukan 2B. Cap apa tahu pakai kan? cap Miki ah taklah sebut nama produk lah. Okey, cap apa-apalah. Okey. Alright. So bila awak gunakan pensel yang tak dobi ni, dia tidak hitam. Bila kita scan, bukan kita lah, pihak yang dipertanggungjawabkan tu scan, dia tak tengok satu-satu sayang. Uh, Aminah punya alas siannya tak pekat. Scan lagi sekali. Eh tak ada, tak ada masa. Ada berjuta beribu-ribu ada skrip dah, dah ni. Dia akan buat guna mesin dengan cepat. So bila sampai dekat pemeriksa, kita tengok tak jelas. Kabur je. Kita terpaksa pangkahkan sayang sebab tak nampak jawapan. So sayang dia hilang markah dekat situ. So tolong gunakan pensel 2B dan semasa awak buat graf ini tolong bagi sedikit tekanan. Ha, bukan tekanan pressure, stress tu. Tekanan pensel tu. Supaya dia pekat dan tebal sikit. Jangan layang sangat. Zat je. Macam tak ada daya. Iyok ya dia buat macam tu. Uh, halus sangat. So bila scan mungkin akan menjejaskan jawapan awak. So bagi tekanan sikit. Make sure eh kena gunakan pensel yang tajam dan juga pensel yang uh, 2B. Okay. Yang hitam betul-betul 2 -betul hitam 2B. Okay. Alright. Itu ialah garis. Graf garis lurus dan okay, lengkung. Okay. Sekarang ni sering nak pergi ke histogram. Boleh-boleh ingat histogram huruf H. Okay. Ramai yang orang cakap confuse kan. So tengok histogram. Histogram. Macam ni ada huruf H. Nampak? Histogram nak. Ah ni apa? Ni dia kawin. Dia melekat. Jadi awak jadikan dia rapat-rapat macam ini. Itu namanya adalah histogram. Ah macam tu. Jadi histogram mesti rapat-rapat, mesti rapat-rapat. Okay? Alright. Cata ba ba ba. Okay? dia mesti jarak-jarak. Ah jarak-jarak. Macam tu. Ni cata ba. Okay? Alright. Peringatan. Yang pertama. Saiz antara kotak dengan kotak itu mestilah sama besar Contoh Kotak yang pertama ni awak gunakan 5 kotak Yang kedua pun 5 kotak Yang ketiga pun 5 kotak Mesti sama besar Janganlah awak buat satu kecil Satu besar Satu kecil Satu besar Aa, Baulah cantik Cikgu seni saya ajar Nampak macam bangunan di KLCC Aa, Macam tu Aa, Memang aku pangkahkan Sayang Okay. So jangan buat kesilapan macam ini. Eh? Kotak antara kotak itu mesti sama besar dia. Yang kedua, antara bar dengan bar. yang contoh kat catar bar ni. Jarak dekat sini pun kena diambil kira sama saiznya. So katakan sini adalah lima kotak, sini pun lima kotak juga. So jarak dia kena sama antara satu bar ke satu bar yang lain. Okay? So saiz pun mesti sama besar. Jangan satu besar, satu kecil. Saiz mesti sama. Okay, sir. So, Perlukah saya nak lorek-lorekkan ke? Okay. Alright. Tak wajib. Kalau nak buat, suka hatilah. Tapi janganlah buang masa. Kita ada banyak lagi soalan nak buat kat belakang-belakang tu kan. So, jangan buang masa. Asalkan gunakan pensel yang 2B dan bagi sikit tekanan supaya jelas, dah cukup memandai. Tolong, jangan guna pen. Graf tak boleh gunakan pen. Cukup pantang gunakan pen. Carta pun gunakan pen. So, jangan gunakan pen. Okay? Alright. Okay. Ni sering minta terangkanlah. Okey, benda yang sama juga Seri Min terangkan tadi. Okey, yang terakhir pada malam ini, Seri Min nak terangkan berkenaan dengan definisi secara operasi. Okey, dan ataupun dia punya ringkasannya ialah DSO. Okey, okay, ringkasan. Okay, screenshot bahagian ni. Ha. Hmm. apa dia? Screenshot bahagian ni siap-siap untuk pelajar. Yes. Screenshot, dan nanti boleh print besar-besar tampalkan dekat, dekat bilik kan Cikgu Syamiza kan? Ya, yeah, betul. Ha. Hmm uh, Cikgu Syamiza dulu masa belajar dekat UPSI dulu kalau Cikgu Syamiza ni power biology tau okey dia eh. memang hebat <laughs> biology Ya, yeah. jadi kan dia punya nota dia, dia akan tampal kat dia punya bilik lah, dia akan foto stick lah kan hmm. ah, Kita orang hmm. selalu study group tau, okay, ada kawan-kawan kita orang yang lain eh ha, ah, eh, ah, Siapa? Cikgu Hazira, Cikgu Nabila, ha, ah, semua geng-geng UPSI -geng yeah. kan ha. Ah. Ah. Okay, baik Semua guru-guru hebat, eh? macam Cikgu Syamiza juga Okay, baiklah jadi kita nak buat DSO pula ataupun definisi secara operasi. Okey DSO. So apa itu DSO? So DSO ini ialah dia mesti dijawab berdasarkan keputusan ataupun hasil eksperimen. So kalau kita cakap keputusan dengan hasil eksperimen murid-murid dia mesti kaitan dengan apa ni? PB. Nampak tak jantung? Jadi daripada mula tadi hipotesis, hubungan, pemati, inference. Okey cuma gunakan PM dan Nampak tak? Penting tak PM ni? Penting. Dia jantung kita. Okay. So, macam mana nak buat DSO ni? Kena mengukur, apa, melibatkan operasi mengukur dan pematian dan juga menerangkan hasil eksperimen. Okay, hasil ni ialah apa? PB lah. Okay. So, formula dia nak jawab macam mana? Formulanya ialah salin soalan. Ah, salin soalan. Nak salin soalan macam mana? Okay, ni contoh dia. Soalan SPM. Keluli ialah aloi. contohnya pasal, kru, pasal paku tadilah. Keluli ialah aloi. Berdasarkan eksperimen, nyatakan DSO, definisi secara operasi bagi aloi. So, step yang pertama apa? Salin soalan. So, apa nak salin? Kita salin aloi. Ha, ah, nampak? Bagi apa? Lepas bagi tu salin aloi. Lepas perkataan aloi tu, lepas salin tambah perkataan apa ni? Adalah. Adalah. Tambah adalah. Aloy adalah. Step by step. Jangan gopogapa. Okey. Lepas tu apa? Lepas tu apa? Pilih satu perkataan yang menerangkan tentang yang kita salin. Yang ditanya. Yang ditanya. Okey. Contohnya bahan ke boleh proses keadaan cecair logam mikroorganisma. Boleh. Ada banyak jawapan. Tetapi kenapa sering highlight warna kuning tu? Bahan proses keadaan. Sebab tiga yang ke depan ni yang favorite keluar dalam soalan SPM. Yang biasa keluar dalam soalan SPM. Okey, yang biasa keluar dalam soalan SPM. Okey, tapi cecair, logam, mikrolisma boleh juga. Contoh kalau alkohol. Okey, nyatakan definisi operasi bagi alkohol. Alkohol adalah bahan boleh. Alkohol adalah cecair pun boleh. Tak ada masalah. Kalau di Apakah definisi operasi bagi Bakteria ataupun virus lah Covid-19 kan, apakah Definisi operasi bagi virus So virus adalah Benda hidup betul Virus adalah Mikroorganisma pun betul juga uh, Haa, ada student tanya Haa, uh, memang kena ha. guna adalah ke Kalau ialah? Ah boleh Tak ada masalah, adalah boleh, ialah pun boleh oh, Tak ada apa salah lah Dua-dua pun cik terima Haa tak ada masalah. Uh, itu ialah di sudut bahasa je. Tak ada masalah. Okay. Right. Adalah boleh. Ialah boleh. Tak ada masalah. Okay. Okay. Yang penting yang ke depan ni salin. Yang ni satu perkataan yang penting ni. Mesti. Itu wajib. Adalah ialah tak ada salah. Tak ada masalahnya. Okay. Okay. Lepas itu. Okay. Contoh soalan kita. Aloy adalah apa aloy? Cikgu Syamiza aloy apa? Bah? Bahan. Bahan. Haa. Ah, betul. Aloy adalah bahan. Okay. Lepas itu dah tulis satu perkataan. Tulis apa? Yang menghasilkan boleh ataupun yang menyebabkan boleh. Pilihlah yang sesuai nak guna. Yang menyebab boleh, yang menghasilkan boleh. Tak ada masalah. Cikgu Syamizah suka guna yang mana? Uh, kalau saya yang menghasilkan lah. Okey, yang menghasilkan boleh. Tak ada masalah. So, alur adalah bahan yang menghasilkan. Okey, dah. Okey, next. Letaklah PB. PB tu apa? Keputusan kita. Keputusan eksperimen kita yang kita ukur, yang kita perhatikan. Okey. Tadi apa jadi kat paku uh, keluli Cikgu Syamiza selepas uh, lima hari? Lima hari tadi berkarat. Eh, paku keluli. Eh, paku Alon. Ah, dia dah confuse. <laughs> ha, udah confuse dah yang mana tadi? Eksperimen tadi eh? Ha ha, kalau paku besi berkarat, tak kalau paku berkarat. keluli? Yang tadi te, uh, apa terakis. Aa, dia uh, paku keluli dia berkarat ke tak berkarat? Tak uh, paku keluli tak berkarat. Tak berkarat sebab hmm. alloy. Okey. Hmm. Jadi kan alloy adalah bahan yang menghasilkan paku keluli tidak berkarat. Tidak berkarat. Ah. Okey. Kalau rasa tak sedap boleh gunakan ayat ni. Aloy adalah bahan yang menyebabkan paku keluli tidak berkarat. Boleh juga. Nampak tak? Okey. Alright. Selepas itu dan ini adalah kita punya PV. Ini adalah kita punya keputusan untuk paku keluli kan yang nak keluli kan? Ha. Okey. Lepas tu nak keluli apa? Apabila. Mesti ada perkataan apabila. Nampak tak? Perkataan apabila. Okey. So letaklah perkataan apabila. Anda ha, nampak? Apabila Okay. Lepas apabila nak tulis apa? Tulis kaedah eksperimen. Macam mana eksperimen itu dilaksanakan? Okay. Apa macam mana dilaksanakan? Okay. Aloi adalah bahan yang menghasilkan paku keluli tidak berkarat apabila Okay. disimpan ataupun diletakkan dalam air suling selama berapa hari tadi? Lima hari. Lima hari. Dah titik. Satu markah Cikgu Syamiza oi. Oh senang. Just hafal dia punya formula sajalah. Hafal okay. formula seri ini insya Allah selamat dapat A plus. Tu je nak cakap. Nah nampak? Yeah. Senang kan? Uh, Okey. Alright. So boleh keluar. Ni contoh-contoh ni boleh contoh jenak bala, getah terbukan. Boleh dikeluar. Jadi ambil dekat belakang tu salin. Tambah perkataan adalah. Lepas tu apa? pilih satu perkataan yang menerangkan yang disalin itu, yang ditanya itu. Lepas tu tambah dan menghasilkan atau menyebabkan. Lepas tu bagikan kita punya keputusan, PB kita. Lepas tu tambah kutan apabila, lepas tu terangkan kaedah yang dilakukan secara ringkas. Ha, nah, senang. Betul? Okay. So itu itu saja masa yang kita ada lah. Eh. Sebenarnya ni contoh-contoh lain ni. Eh. Seremi so, tak sempat nak terangkan. Banyak sangat ni. Ha, maksudnya satu jam okay. setengah pun memang tak cukup lah nak kongsi. Banyak okay. Okay. Ha. Tapi sekurang-kurangnya Encik Syamiza kita dah, ta dah cover semua bahagian A. Okey dah kita bahagian A. Kita semua dah buat latihan. Okey ni seremi nak bagi sedikit lah kita buat aktiviti penutup sikit. Kita tengok apa kata uh, anda semua tentang aktiviti kita pada hari ini. Apa yang anda rasa selepas mengikuti mengikut teknik menjawab sains seremi bahagian A okey. So jom kita tengok uh, apa respon calon calon SPM untuk malam ini. Okey 200 orang yang pertama. Okey class point .app dia punya kodnya adalah 76541. Kita okay, okay, okay. tengok apa yang awak rasa kita belajar pada malam ini. Okey selama satu jam hampir satu jam 40 minit juga anak. ah. Ha. Okey. Ah. Okay, jom. Seremi nak cabar awak semua bagi apa yang awak dah rasa, apa yang awak dah belajar pada malam ini. Ah. Ha. Okay. Okay, ah. Ha. Cik Syamiza boleh bacakan dekat skrin tak apa dia tulis tu. Okay, ha. so ada pelajar yang cakap best gila dan senang faham cara Cikgu Remy ni. Ah, ha, seronok. Ah. Ha. Ah, ha, hmm. sangat, uh, okay, seronok, rasa sangat bijak. Terima kasih, sir. Seronok dan mudah faham. Rasa sains ni sangat mudah dan senang best mm. sangat baik dan efektif best hmm. A plus oh. Okay, ramai sangat ni ha ah, okey oh. banyak okay. Okay. So uh, anak-anak cemerlang semua, so you all semua memang best malam ni you all memang sporting sebab you boleh uh, stay Okay sampai pukul 10, 7 minit sekarang ni ah, Sepatutnya oh. sampai pukul 10, 8. so dah extend banyak sangat yang sering <laughs> berkongsi dengan awak malam ni okay. Oh. Okey, saya so, Remy tutup dulu kita punya aktiviti. Saya akan tutup. Terima kasih. Semua berubah Cikgu Syamiza tadi daripada awal tadi susah lah. Tak susah ah. bahan lah. Tadi. Akhirnya berubah persepsi kita. Subjek Subjek ni senang. Best gila. Senang faham. Yeah. Ada yang menangis terharu ha, kan. Terima kasih sir. Okey. So, saya rasa saya pun dapat ilmu juga sebab saya pun dah lama sebenarnya saya tinggal uh, subjek yang menengah atas ni sebab saya mengajar oh. pengarah asas saya. Oh, okey. Ah. Mana tahu tahun-tahun akan datang kena nah. ajar ah uh, science kan? okey alright so sebagai penutup okay. seremi ada channel telegram seremi boleh join uh, telegram seremi okey ah uh, type je kat google ada sorry dekat ah uh, telegram cikgu science anda okey ataupun yeah. boleh scan QR code ini untuk masuk dalam channel telegram ni so seremi akan sharekan banyak-banyak bahan lagi-lagi nanti masa nak sebelum menjelang SPM nanti mesti yeah. orang nak dengar apa kita punya sasaran kita untuk keluar pada tahun ini kan so tolonglah join okey alright dan ah Sebagai saya nak dapatkan maklum balas peserta Pada malam ini uh, Serimi harap sangat Awak boleh bagi sedikit maklum balas Tentang kita punya kelas pada malam ini Buka je bit.ly slash science SAC 2021 Okay Bit.ly slash science Urut sungguh-urut besar eh Science SAC Seminar Anak Cemerlang 2021. So, tolong bagi respon kalau bagus cakap bagus, kalau tak bagus bagi tahu tak bagus supaya Serimi boleh improve lagi pada masa akan datang. Dan Serimi nak bagi extra sikit, kita tak habis dekat sini Cikgu Shamiza. Kita ya. ada lagi pada hari Khamis ini insya-Allah, 19hb ya. Serimi akan kupaskan pula bagaimana nak score bahagian C, full mark. Ah, macam tu. Okay, so anak-anak cemerlang semua, you all pastikan you all ikut kelas Seremi, ikut rapat-rapat kelas Seremi. Okay, untuk hari Kamis ini. Okay. Uh, so ada apa-apa lagi uh, last kata-kata uh, daripada Seremi? Ah okey ah Seremi rasa itu sahaja ah uh, Seremi hanya mendoakan uh, first sekali Seremi nak ucapkan terima kasih lah kepada uh, PPD uh, Hulu Perak dan juga khususnya us adalah kepada USTP okey Majlis Guru Cemerlang Perak okey Parlimen Lenggong yang sebenarnya ambil industri yang sangat baik Murid-murid, awak dapat percuma tau tetapi mereka berbayar, eh. Seremi so, berbahaya saya cakap kat sini eh. Okey, awak dapat percuma. Alright, maksudnya ia dikeluarkan kos ditanggung oleh uh, parlimen, ditanggung oleh PPD. Alright, Majlis Guru Cemerlang. So, awak bertuah dan kita harapkan awak gunakan peluang. Ada banyak lagi sajian Encik Syamizah lepas ni kan? Ya, yeah, sangat banyak. Okay, sebelah subjek lah kita ada semua uh, untuk seminar anak-anak yeah, yeah. ni dan Terima kasih kepada uh, YB, Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasarah yang banyak I sekali menyokong me. uh, Menyokong yes. aktiviti ini. Okay, sepatutnya dia diadakan untuk Parlimen Lenggong tapi kali ini Kita buat, kita buka satu Malaysia untuk kongsikan yeah. ilmu daripada Cik Cikgu Pakar. Okay, so jangan lupa Okay, malam besok pun kita ada lagi dengan uh, slot sejarah uh, Siri 1 hmm. dan Siri 2 oleh uh, Cikgu Izi Sejarah So saya rasa uh, Cikgu Izi Sejarah pun memang banyaklah nak kongsi bahannya Okay, lepas itu hmm. malam seterusnya pula uh, slot Siri kedua Dan Seri pula akan bersiaran hari Kamis Okay, okay. Alright, so, jadi sering doakanlah semua orang dapat A plus pada malam ini insyaAllah. Ya, yeah. so siapa yang join uh, malam ni, okay, you all semua screenshot apa yang Seremi bagi dan saya akan mintalah bahan daripada Seremi, saya akan uh, kongsikan dekat group telegram seminar anak cemelang. Dan koleksi-koleksi uh, video ni semua boleh tengok dekat uh, channel USTP. Jangan lupa like dan subscribe channel USTP PPD Hulu Perak. Okay so kita punya platform kita. Terima kasih kepada Puan Anis selaku teknikal kita pada malam ni. Terima kasih Puan Anis. Um, Okay, so rasa, okay. okay, saya rasa uh, uh, sampai sini saja kita pada malam ni Terima kasih kepada semua rakan guru Satu Malaysia dan anak-anak cemela yang sudi bersama dengan seminar anak cemela pada malam ni setia sampai ke 10-11 minit malam lah Okay dah lebih dah nak kata malam ni ni Okay so uh, sekian saja daripada saya Kita jumpa lagi malam besok dengan slot Mudahnya nak skor A sejarah oleh cikgu inti sejarah. Okay, so jangan lupa malam besok. Okay, stay tuned. Save the date. Okay, kita jumpa malam besok. Okay, akhir kata daripada saya. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye, -bye. Waalaikumsalam. Bye.